amalan apa yang dipelajari di itu. Kita belajar mengenai hormat menghormati. Tetapi jika kita tidak mengamalkan hormat menghormati itu, maka pendidikan itu gagal. Jika kita belajar mengenai kasih sayang, kita belajar mengenai kegembiraan, tetapi kita tidak mengamalkan kasih sayang itu, tidak ditunjukkan, tidak dizahirkan, maka um, apa yang, apa yang uh, dibukukan, apa yang dibandalkan itu adalah uh, merupakan sesuatu yang, yang uh, sia-sia saja. Jadi pada saya, pengamalan itu, sebab itu dikatakan oleh Dr. Muhammad tadi, uh, kita ada dua aspek. Yang pertama ialah aspek literasi, yang kedua ialah aspek amali. Bila kita bercakap mengenai amali, itu yang penting, iaitu pengamalannya. Jadi apabila buku itu ditutup, Apabila perhimpunan itu selesai, Pelajar masih lagi mengamalkan nilai-nilai sivik. -nilai Dan bila kita bercakap mengenai nilai-nilai sivik, -nilai tadi Ustaz ada mengatakan nilai-nilai murni yang ditekankan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Kita juga ada aspek-aspek uh, kenegaraan, aspek mengenai perlembagaan. Kita ada aktiviti-aktiviti mengenai rukun negara, hak asasi. Dan itu perlu diajar kepada generasi kita, kepada pelajar-pelajar uh, di sekolah, kepada murid-murid di sekolah. Apa itu perlembagaan Malaysia? Bagaimana Malaysia ini diwujudkan? Aspek kenegaraan itu perlu uh, diterapkan dalam diri setiap pelajar yang ada Dan lebih daripada itu dengan aspek nilai yang kita terapkan Ia juga perlu menjadi amalan setiap pelajar Bukan saja dipelajari dalam kelas Dan kemudian bila loceng berbunyi Jam satu setengah pelajar keluar daripada sekolah Tak diamalkan lagi Jadi kita inginkan bagaimana saya nyatakan awal Kebertanggungjawaban itu adalah kebertanggungjawaban bersama yang perlu diberikan uh, komitmen oleh semua pihak Dalam membantu Kementerian Pendidikan Malaysia Dan membantu kerajaan untuk melahirkan masyarakat kita Yang mempunyai amalan sivik Kalau kita lihat uh, waktu di uh, Piala Dunia yang lalu Penonton-penonton uh, penyokong Jepun Selepas menghadiri uh, perlawanan uh, di Piala Dunia itu uh, Pasukan mereka mengutip sampah Tetapi minggu lepas Sewaktu uh, perlawanan Piala FA uh, Kedah menentang Pahang kalau pergi ke Stadium Nasional di Bukit Jalil itu jam 1, ada bertimbun sampah di tempat letak kereta, di dalam stadium, di jalan-jalan raya. So pengamalan itu yang yang kita ingin terapkan. Pengamalan itu di peringkat kami, di peringkat kokurikulum ini, uh, penglibatan tukan, kokurikulum dan kesenian ini, uh, kami mengharapkan bahawa pengamalan itu melalui aktiviti-aktiviti sebegini dapat diterapkan di kalangan pelajar. Dan kita sediakan uh, modul kita di mana pelajar sekolah rendah, juga sekolah menengah, melalui aktiviti kurikulum diterapkan nilai-nilai. Kalau kita lihat daripada slide yang disediakan, masa yang diberikan 30 minit untuk sekolah menengah, 20 minit untuk sekolah rendah. Tetapi ini bukan bermakna bahawa 30 minit itu sahaja yang digunakan untuk civic. 20 minit itu sahaja untuk pengamalan civic. Civic ini ialah sesuatu yang yang sentiasa berlaku. Sentiasa berlaku. Kalau dalam aktiviti tersebut, ada dicadangkan di sini ialah mungkin di awal atau di akhir. 30 minit di awal ataupun 20 minit di akhir atau 30 minit di akhir. Tetapi kalau di tengah-tengah aktiviti tersebut, ada sesuatu yang mungkin melibatkan uh, disiplin misalnya. Ianya boleh ditekankan pada ketika itu. Ini cuma uh, guideline ataupun uh, cadangan yang kita berikan kepada guru-guru bagaimana untuk menerap nilai-nilai sivik -nilai itu di kalangan pelajar jadi melalui aktiviti-aktiviti kokurikulum, -aktiviti, aktiviti sukan, aktiviti kesenian, boleh kita terapkan isu-isu kenegaraan, boleh kita terapkan mengenai hak asasi, kita terapkan nilai-nilai seperti kasih sayang, hormat menghormati, kebertanggungjawaban bersama tadi dan kita harapkan agar apabila loceng berbunyi tadi satu setengah pelajar keluar ianya disambut oleh ibu bapa apabila pelajar balik ke rumah ataupun disambut oleh masyarakat. Ya, dan satu isu ialah um, apabila uh, contohnya kita uh, pada hujung minggu kita keluar, kita nampak seseorang buang sampah keluar. Di sekolah diajar buang sampah dalam tong, mengasingkan sampah dan sebagainya. Amalan-amalan uh, uh, amalan kita untuk uh, kitar semula diajar di sekolah tapi di luar kita lihat ada pelajar atau ada murid atau mungkin orang dewasa yang buang sampah merata-rata. Adakah kita akan menyapa orang tersebut dan mengatakan, hei, tolong buang sampah dalam tong? Siapa yang akan buat begitu? Itu yang saya katakan awal tadi, bertanggungjawab. Kalau kita berhasrat kepada guru untuk melakukan semuanya di sekolah, tapi di luar, kita sebagai masyarakat tidak mengamalkan perkara ini maka ia tidak akan berjaya. Jadi itu yang saya katakan di awal itu tanggungjawab komitmen bersama antara semua pihak amat diperlukan untuk memastikan kejayaan pendidikan sivik ini di kalangan murid-murid sekolah. Terima kasih. Terima kasih Encik Zainal. Maksudnya amalan itu perlu dilaksanakan di sekolah dan di luar sekolah juga. Bukan hanya di sekolah saja kita mengamalkan sifik itu, betul? Ya, ya, sebenarnya pelajar menghabiskan masa hanya 1/4 daripada hari mereka di sekolah. Selebihnya adalah di luar sekolah. Jadi pengamalan itu kalau hanya diamalkan nilai-nilai sivik -nilai itu, kenegaraan itu di dalam waktu persekolahan tetapi di luar itu tidak di, diamalkan maka uh, ianya boleh kita katakan gagal. Lah. Jadi kita perlukan komitmen dari semua untuk memastikan bahawa pada setiap masa amalan-amalan sivik -amalan itu menjadi uh, darah daging uh, para pelajar kita. Maknanya apa yang dinyatakan oleh Encik Zainal itu tadi dapat terus kepada adik-adik kita yang berada sini. Amalan sivik perlu diamalkan di sekolah, dan datang sini pun perlu amalkan sivik itu. Betul ya, Cik okay Zainal? Lah. Bila kita sebut tentang uh, aktiviti yang dilaksanakan di sekolah, pastinya akan ada pihak-pihak uh, luar akan terlibat juga. Antaranya adalah komuniti ataupun masyarakat setempat yang akan memainkan peranan penuh mereka. Dan uh, sebenarnya kita ada satu klip video yang akan membicarakan tentang peranan pihak luar dalam menjayakan pendidikan sivik ini. Apa kata kita tonton dulu rakaman video ini. Bagi saya sebenarnya usaha yang dilakukan oleh KPM tu amat baik sebab isu-isu yang kita hadapi di negara kita especially di kalangan generasi muda adalah kerana kurangnya kita memberi pendedahan kepada aspek-aspek sivik -aspek dalam mereka menjalani hidup seharian sebagai warga negara di negara kita. So memang saya bagi pihak Uh, SPM memang mengalu-alukan uh, inisiatif yang diambil oleh KPM bagi apa tu uh, memperluas dan juga menambah baik kira elemen-elemen berkaitan dengan pendidikan sivik di kalangan masyarakat di negara kita. Bagi saya bukan saja SPM sebenarnya bila kita memperkatakan isu pendidikan sivik ni kita jangan kira mengharapkan KPM semata-mata. Sebenarnya semua sektor perlu saling uh, bantu-membantu untuk kita memperkasa dan juga uh, dalam masa yang sama untuk kita perluaskan kira pendidikan uh, civik ni maknanya kalau kira sebagai contoh macam saya sendiri sebagai parent pun kita pun kena kira, kira melaksanakan perkara yang sama untuk kira mendidik anak-anak kepada perkara-perkara yang baik dalam menjalani kehidupan seharian sebagai uh, warga negara di, di negara kita yang tercinta ni jadi jangan kita terlalu Ataupun kita mengharapkan Seolah-olah kalau bila kita memperkatakan Hal pendidikan sibik ni Mesti KPM saja Sebenarnya kita Masyarakat yang lain pun perlu memainkan peranannya Untuk kira bersama-sama Kira mendukung apa saja usaha yang dilakukan oleh KPM uh, Memang benar Sebenarnya kalau kira SPM ni punya fungsi Di bawah akta sendiri pun selain daripada tugas-tugas penguatkuasaan dan juga pencegahan memang kira SPM ditugaskan ataupun berfungsi untuk mendidik masyarakat tentang bahayanya rasuah dan dalam masa yang sama mengajak masyarakat untuk bersama-sama menghindari Tu, permasalahan rasuah di negara kita. Sebab itu kalau usaha pendidikan ni seperti yang kira saya sebutkan tadi bukan saja setakat usaha yang dilakukan oleh KPM tetapi SPM juga ada kira apa tu usaha-usaha untuk menyebar luas mesej mengenai pencegahan rasuah. Sebab itu kita mengadakan kerjasama dengan KPM supaya isu-isu berkaitan dengan pencegahan rasuah ni dapat kita terapkan dalam apa saja elemen-elemen yang boleh digunakan oleh pihak uh, KPM sama ada di peringkat uh, uh, tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, even sampai ke peringkat uh, universiti. Sebenarnya kalau bagi saya lah apa yang kira agak membimbangkan saya lah uh, di pihak SPM ni sebab kita ada satu kajian yang kita laksanakan pada tahun 2002 oleh Universiti Kebangsaan Malaysia yang mana salah satu dapatannya di kalangan responden pelajar pada ketika itu 30.5% daripada mereka mengatakan sanggup menerima rasuah sekiranya mereka berkuasa dan kalau kita relate akan kepada uh, data tangkapan daripada 2014 hingga 2018 uh, mereka yang ditangkap kerana terlibat dengan rasuah adalah mereka yang berumur 40 tahun ke bawah yang merupakan majoritinya kalau tak silap saya kalau dari segi statistiknya uh, lebih kurang 54.7% mereka yang terlibat dengan rasuah adalah berumur 40 tahun ke bawah daripada pelbagai uh, sektor So kita tengok ada korelasi daripada kajian yang dibuat pada tahun 2002 dengan mereka yang ditangkap antara 2014 sampai 2018. Maknanya kalau kita tengok kalau umur masa mereka uh, dijalankan kajian tu umur 23 tahun, maknanya memang mereka sekarang ni berumur dalam 40 tahun, range 40 tahun kan. Jadi itu yang kita agak bimbang sekiranya seperti yang saya sebutkan tadi kan. Kalau usaha mencegah rasuah ni pun eh uh, diharapkan semata-mata kepada SPM seperti juga kalau civics tadi kita mengharapkan apa, apa apa tu kepada KPM saja mengambil tindakan supaya so, perkara ini kira kita tidak akan dapat menjayakan eh uh, aspirasi ataupun kehendak kerajaan sekarang ni uh, dengan pelancaran uh, apa tu pelan anti rasuah uh, nasional tu yang mana Nah, mahukan supaya Malaysia dikenali kerana integritinya dan bukan kerana rasuahnya. Sebab itu uh, kebersamaan semua pihak memang kita harapkan dalam usaha sama ada pendidikan sivik ataupun untuk pencegahan rasuah sendiri. Uh, memang kalau kalau kita lihat dengan apa yang dilaksanakan oleh kerajaan kita pada ketika ini Memang merupakan satu usaha yang berterusan Dan untuk menjayakan usaha ini kerlibatan ataupun kebersamaan semua pihak amat diperlukan. Sama juga kalau kita memperkatakan isu-isu berhubung dengan pencegahan rasuah, maknanya selain daripada KPM, lain-lain agensi pun perlu kita libat sama, aa, sama dalam memastikan kira usaha-usaha ini -usaha akan menampakkan uh, kejayaan. Uh, kalau katalah kira di peringkat universiti, maknanya pihak universiti-universiti uh, tempatan sama ada universiti apa uh, tu uh, awam ataupun universiti swasta dan lain-lain uh, institusi pendidikan tinggi perlu lah dengan SPM dan juga KPM bagi kita memastikan kira apa tu kurikulum yang berkaitan ataupun Uh, mata pelajaran yang berkaitan dengan pencegahan rasuah ni dimasukkan dalam elemen pembelajaran di pingkat uh, pengajian tinggi supaya perkara-perkara yang berkaitan dengan pencegahan rasuah uh, dan integriti ini dapat kita terapkan kepada generasi yang sedia ada dan juga generasi yang akan datang Aa, dengan harapan bila mereka terlibat ataupun memasuki dunia pekerjaan itu, mereka tahu apa yang perlu mereka lakukan sekiranya mereka menghadapi permasalahan dengan jenayah rasuah dan dalam masa yang sama juga, mereka boleh membantu dan juga bekerjasama dengan agensi-agensi berkuasa -agensi, agensi, seperti FM dalam menangani isu rasuah di negara kita. Baiklah, jika kita betul-betul meneliti apa yang dinyatakan oleh Timbalan Ketua Pesuruh Jaya HPRM itu tadi, beliau ada menyebut tentang konsep yang perlu ditambah baik dan juga agensi-agensi luar yang perlu turut serta dengan KPM bagi menjayakan pendidikan sivik ini. Dan uh, uh, seterusnya, saya ingin bertanya kepada Dr. Muhammad. Mungkin Dr. boleh jelaskan secara penuh tentang konsep pendidikan sivik yang telah dibangunkan oleh pihak Kementerian Pendidikan yang mana ianya turut bekerjasama dengan agensi luar seperti SPRM, PDRM dan juga beberapa agensi-agensi lain. Silakan Doktor. Terima kasih Cikgu Aida. Konsep pendidikan sivik yang uh, dibangunkan oleh uh, Kementerian Pendidikan uh, kita melihat pada dua aspek satu adalah dari segi, dari segi aspek literasi sivik uh, itu sendiri dan satu lagi adalah dari segi aspek amali dia eh? dari segi aspek amali dan kalau kita tengok dalam kurikulum uh, yang sedia ada uh, memang pendidikan sivik tu diajar uh, dalam kurikulum uh, KBSM dia diajar sebagai satu mata pelajaran tetapi dalam KSSM dan KSSR pendidikan sivik ini diserapkan di dalam beberapa mata pelajaran di dalam mata pelajaran tapi yang kita nampak tu pengajaran dan pembelajaran berlaku di dalam bilik darjah kesedaran tu ada cuma seperti mana yang rakan saya cakap tadi tu rakan saya Encik, uh, Zainal cakap tadi tu dari segi amali tu Uh, sedikit kekurangan lah dari segi amali ya eh. contoh pun kita kita lihat daripada yang uh, uh, video klip tadi itu aspek rasuah. kalau kita tengok aspek rasuah memang dalam kurikulum kita dalam dalam pendidikan agama Islam eh. saya, saya ustaz pun boleh bercakap uh, tentang bagian tu uh, dalam pendidikan agama Islam memang Uh, di diberi uh, penekanan tentang rasuah kita tak boleh ambil rasuah dan sebagainya dan juga dalam termasuk dalam pendidikan moral dan juga dalam subjek-subjek yang lain jadi murid kita tahu eh masyarakat kita bila dia keluar dalam society pada masa depan that mereka tahu bahawa mengambil rasuah itu adalah satu kesalahan kesedaran tu ada cuma dari segi amali kurang sikitlah tapi masih ambil know that eh jadi ini menjadi satu kekurangan jadi inilah yang kita lihat dalam konsep Uh, pendidikan seni, uh, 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 pendidikan sivik itu sendiri, bahawa aspek amali itu cukup penting. Kalau tidak, kita akan asyik belajar saja dan tanpa ada apa-apa dari segi praktis you know. jadi itulah yang kita uh, fikirkan dan kita bangun kurikulum khas untuk pendidikan sivik di dalam beberapa mata pelajaran uh, dalam dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Inggeris, dalam dalam sejarah, uh, dalam uh, pendidikan agama dan juga dalam pendidikan moral di mana ada dua-dua elemen elemen dari segi teorinya dan juga elemen dari segi praktisnya uh, dari segi amalan supaya Aspek-aspek aspek amalan ini boleh juga diterapkan dalam semua aktiviti sekolah dan juga aktiviti-aktiviti yang sekolah akan buat bersama-sama dengan masyarakat. Tapi yang saya rasa yang cukup penting, kita tak boleh harapkan sekolah saja untuk pendidikan sivik. Seperti mana yang rakan saya juga cakap, murid cuma berada di sekolah daripada pukul 7.30 sampai 1.30 tengah hari. Yang itu secara formal lah. Mungkin untuk kurikulum dua tiga kali dalam seminggu mereka akan datang itu saja masa yang mereka ada di sekolah kebanyakan masa murid ada di luar sekolah termasuk mereka ada di rumah mereka eh? jadi kesedaran ataupun pendidikan daripada uh, dari dari rumah pun cukup penting eh? jadi melalui konsep ini kita bukan saja mengharapkan sekolah saja ataupun guru kita nak melibatkan juga masyarakat eh? masyarakat termasuk ibu bapa yang that. supaya Akhirnya apa-apa yang kita terapkan eh, di kalangan murid dalam aspek civic itu dia menjadilah supaya murid kita tu menjadi nampak keberhasilan murid. Eh. Jadi sebab itulah kita bermula daripada terus daripada prasekolah dalam di, peringkat sekolah pun kita nak mula kita nak mula pendidikan civik ini di mana ia di digabungkan dalam aktiviti yang sedia ada dan di, di sekolah rendah pun uh, kita nak kita sedang melaksanakan pendidikan sivik untuk uh, peringkat daripada peringkat tahun 1 sampai tahun 6 dan juga di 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 sekolah menengah di mana dalam mata, mata, mata pelajaran mata pelajaran yang berkaitan tu uh, pendidikan sivik itu diajar uh, dalam sekali dalam sebulan tu eh, di mana fokusnya adalah pada pendidikan sivik dan dan kita cadangkan adalah pada minggu yang keempat eh, minggu yang keempat dan pada minggu yang tersebut juga sekolah akan melaksanakan banyak aktiviti-aktiviti kokurikulum -aktiviti dan juga program-program lain untuk melibatkan masyarakat supaya bukan saja aspek kesedaran tetapi dari segi aspek amali pun ada dan yang penting kita nak melihat adalah bukan tujuannya untuk aspek PNP di di sekolah saja yang kita nak lihat akhirnya murid kita bila murid kita tamat persekolahan dan mereka bila mereka menjadi salah sebahagian daripada anggota masyarakat maka uh, masyarakat kita pun akan menjadi samalah macam masyarakat masyarakat contohnya macam masyarakat Jepun ataupun Korea di mana uh, kita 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 dapat melihat amalan sivik je cukup tinggi huh? Bagus kalau kita ada doktor yang cukup ramai ataupun kita ada jurutera yang ramai tapi cuba bayangkan doktor kita yang ramai-ramai ini yang cukup penuh dengan rasuah ataupun kalau kita ada jurutera-jurutera yang tidak langsung uh, uh, langsung uh, uh, langsung bertanggungjawab eh, dengan dengan uh, dengan semua kemudahan awam yang kita ada sebagai contoh. Jadi dia dia kena selari lah. Eh, eh, aspek ilmu dan aspek amali dia kena selari. Eh, Bahu masyarakat kita tu atau masyarakat kita tu akan berjaya dan bila masyarakat berjaya maksud negara sendiri akan berjaya. Eh, uh, Cikgu. Okey, terima kasih Dr. Muhammad. Dan uh, kita tahu jika di sekolah, akan ada perhimpunan akan ada aktiviti kawat kakinya akan ada perkemahannya dan sebagainya dan ini adalah merupakan satu aktiviti yang terlibat dalam pendidikan sivik dan selepas ini saya kita semua akan bersama-sama dengan tuan haji Hasan untuk mendengar tentang konsep manual uh, manual perhimpunan eh manual nilai dalam perhimpunan dan sebelum itu kita tonton dulu satu video yang telah disediakan Kita telah melakukan satu pelancaran minggu lepas iaitu program Sayangi Murid, Sayangi Guru, Sayangi Sekolah. Jadi hari ini cikgu ambil kesempatan untuk memberitahu lebih lanjut kenapa kita perlu ada perasaan kasih sayang. Okey, ini polve indah mudiyan, nanti oh, malaikar gel சீனர்கள் இந்தியர்கள் கடசான் சிராணி என்று சொல்கிற இவங்க அத்தனை பேரும் ஒற்றுமையாக ஒரு நடனத்தை ஆடுவதை நம்ம இப்ப பார்க்கலாம் Siapa dia kawan Upin Ipin yang sekampung bangsa India? Jarji. Oh, okey, Jarji. Baik, kemudian bangsa China? Cina. Ah, baik. Mereka sentiasa mesra hidup bersama. Saya hormat awak. Awak hormat saya Wah, tepukan kuat-kuat untuk diri sendiri Terbaik Modul ini jelas membantu kerana dia disusun dengan sistematik, mudah dan konsepnya jelas. Uh, saya begitu teruja apabila menerima manual ini sebab uh, pada pemikiran saya ini adalah Uh, ringkas dan senang untuk di uh, aplikasikan kepada murid dan saya yakin murid akan lebih menerimanya dengan sempurna dan berkesan. Langkah ini pada pendapat saya sangat baguslah kerana ia menunjukkan uh, keprihatinan uh, dan kesungguhan uh, pihak yang teratas untuk memastikan rakyat Malaysia Uh, mengamalkan nilai-nilai murni yang semakin lama semakin pudar kita perhatikan di kalangan rakyat Malaysia. Jadi uh, langkah sebenarnya usaha untuk uh, menanamkan nilai-nilai murni ini bukan usaha yang mudah, uh, sangat berat ya. Jadi dia memerlukan uh, dokongan dan sokongan serta komitmen dari segenap lapisan masyarakat. Saya suka apabila guru besar menyampaikan ucapan berkaitan saya anak Malaysia kerana Malaysia sangat unik dan ada pelbagai bangsa dan budaya. Kita mestilah saling menghormati bangsa dan budaya yang ada di Malaysia. Contohnya, menyediakan makanan halal bagi Muslim dan makanan yang sesuai bagi vegetarian. Okay, apa yang saya dapat daripada pengetua semasa perhimpunan tadi, saya dapat mengetahui um, betapa pentingnya sikap kasih sayang dalam diri serta um, kasih sayang juga perlu dididik sejak kecil lagi oleh guru-guru ibu bapa dan masyarakat sekeliling. Okay, jika kita lihat paparan video itu tadi ada seorang anak murid kita menyatakan saya suka bila guru besar menyatakan tentang sesuatu yang bermanfaat kepada mereka dan ada juga guru kita yang sangat kreatif dalam perhimpunan menyanyi bersama-sama dengan murid dan uh, saya kembali kepada Tuan Haji Hassan mungkin Tuan Haji boleh jelaskan konsep keseluruhan tentang manual nilai dalam perhimpunan ini silakan Tuan Haji. terima kasih Cikgu Aida. Ini satu contoh manual kesedaran sivik dan amalan nilai murni dalam kalangan murid sekolah. Ya, kita ada sediakan dua bentuk manual, satu manual di sekolah rendah, satu manual di sekolah menengah. kenapa kita pilih perlunya ada satu manual dalam perhimpunan? Tidak cukupkah dengan amalan yang dilakukan selama ini. Saya amat percaya dan yakin dalam perhimpunan selama 30 minit atau 40 minit setiap minggu yang kita katakan perhimpunan rasmi dan ada juga sekolah yang mengadakan perhimpunan di setiap hari. Ya. Uh, tak cukupkah dengan itu? Kenapa perlu kita mengadakan satu manual ini? Dan saya amat yakin dan percaya di setiap perhimpunan rasmi sekolah yang diadakan pada hari Ahad ataupun pada hari Isnin banyak nilai-nilai pengajaran yang telah disampaikan sepanjang perhimpunan tersebut. Salah satu nilai yang paling popular yang paling popular lah, yang sering diperingatkan kepada anak-anak kita di dalam perhimpunan ialah supaya suruh diam. Jangan bising, duduk dalam barisan. Ya, yes, tunggu sehingga sampai perhimpunan tamat. Ini ada nilai-nilai yang diterapkan. Adakah tidak cukup dengan itu? Kita merasakan bahawa perlunya ada satu garis panduan yang standard, yang komprehensif yang kita sampaikan kepada seluruh pelajar-pelajar kita di dalam perhimpunan. Dan kita merasakan bahawa dalam perhimpunan inilah satu tempat yang paling sesuai untuk kita sampaikan mesej. Dan mesej-mesej arahan yang disampaikan oleh uh, pengetua, guru besar, uh, khususnya penolong kanan hem dan guru-guru disiplin tentang nilai-nilai itu dia tidak standard. Ya, yang tidak dibukukan. Maka kita menyediakan satu panduan supaya sekolah boleh membacanya ataupun menghuraikan apa yang telah tertera dalam manual ini untuk kita sampaikan kepada seluruh murid dalam waktu yang sama iaitu di sebelah pagi kalau sesi pagi dan sebelah petang waktu sesi petang supaya mesej ini sampai kepada semua murid kalau kita ada 6 juta murid macam 6 juta murid akan disampaikan dengan mesej yang sama pada setiap minggu maka oleh kerana kita dapat sampaikan mesej yang sama maka sudah tentu dia akan menjadi satu kita dapat menyampaikan satu kefahaman yang sama kepada semua murid murid supaya murid-murid ini dapat kita terapkan dengan satu nilai yang kita gabungkan secara spesifik secara teratur supaya anak-anak murid kita dapat kita didikkan didik ya supaya dia akan jadi amalan kepada mereka apa yang yang penting kepada kita untuk melaksanakan Uh, nilai dalam perhimpunan ini dia mestilah dilakukan pada perhimpunan rasmi sekolah. Ni yeah, kalau diadakan pada hari uh, Ahad maka hari Ahadlah. Uh, dan kalau berlaku pada hari Isnin maka hari Isninlah. Nilai ini perlu diterapkan. Dia mesti disampaikan oleh uh, pengetua, guru besar, guru guru disiplin, guru-guru lain, guru bertugas, malah murid sendiri pun boleh menyampaikan uh, nilai yang nak kita terapkan pada minggu berkenaan. Manual ini dibina berdasar dia mengambil kira uh, keperluan untuk membina satu generasi pada masa depan supaya pendidikan sivik ini dapat betul-betul membina satu generasi. Dia tidak boleh dilakukan dalam dalam bentuk uh, berkala, dalam bentuk satu satu masa. Dia mesti kita lakukan secara berterusan. Dalam manual ini kita mengambil kira empat elemen yang telah uh, empat nilai teras ya, yang telah uh, sentiasa diwawarkan oleh Yang Berhormat Menteri Pendidikan iaitu kasih sayang, hormat menghormati, kebahagiaan. Ya, dengan empat elemen itu dan kita pecahkan empat elemen ini kepada nilai sub-sub nilai. Ya, ada nilai-nilai setiap minggu kita tetapkan dalam manual ini, ia ya, hendaklah ya, diterapkan ya sampai ke hujung tahun. Dan apabila cukup hujung tahun, manual ini perlu diulang semula dan pihak sekolah Perlu merancang dengan uh, dengan betul untuk pelaksanaannya. Walaupun ia lima minit, tetapi lima minit inilah sangat berkesan ya untuk kita sampaikan kepada anak-anak kita. Dan sepanjang kita uh, melaksanakan uh, pra uh, pelaksanaan manual ini, seperti mana ya uh, tontonan dalam video tadi, maka kita dapati bahawa lima minit ni memang sangat sesuai ya untuk kita laksanakan manual dan dia tidak menjejaskan apa-apa uh, uh, program dalam perhimpunan ini itu saja untuk uh, uh, kali ini terima kasih tuan haji maknanya perhimpunan ni adalah satu titik mula untuk menerapkan pendidikan sivik pada waktu tersebut dan uh, encik zainal bagaimana pula pendidikan sivik ini ingin dijelmakan dalam aktiviti kokurikulum. Sebab setahu saya kalau aktiviti kokurikulum yang uniformnya akan ada kawat kaki. Macam mana untuk menerapkan pendidikan sivik ini dalam aktiviti kokurikulum? Silakan. Terima kasih Aida sekali lagi. Terlebih dahulu saya nak ambil daripada ustaz yang ustaz kata tadi. Ustaz Hassan kata bahawa manual yang disediakan ini adalah sebagai panduan. Jadi kepada guru-guru di sekolah yang terutamanya kita perlu ingat bahawa ianya adalah sebagai panduan dan elemen-elemen nilai yang diterapkan dalam dalam manual itu ada empat elemen kesemuanya dan tidak seharusnya dilihat berasingan bila cakap pasal kasih sayang hari ini kita cakap pasal kasih sayang saja kita tak bercakap mengenai mutual respect hormat menghormati kita tak bercakap mengenai kebertanggungjawaban Sebenarnya nilai-nilai civic -nilai ini adalah sesuatu yang saling bergandingan sesama mereka, sesama elemen itu. Dia bukan sesuatu yang kita kata bila kita cakap mengenai disiplin kita bercakap mengenai disiplin tapi kita tak bercakap mengenai kasih sayang. Ya, so kita perlu ingat itu dan guru-guru perlu gunakan manual ini sebagai panduan. Uh, dengan kesesuaian Dengan adaptasi Berdasarkan kepada murid-murid Berdasarkan kepada persekitaran uh, Di kawasan-kawasan uh, guru-guru sendiri uh, Kalau di Sarawak mungkin uh, Cara adaptasinya berbeza Berbanding dengan uh, Adaptasi yang uh, berlaku Di negeri Perlis uh, Jadi guru-guru perlu, uh, perlu faham bahawa uh, Bila uh, diberikan manual yang sebegini Ia bukan bermakna Oh kementerian bagi manual Kita kena ikut sebagaimana yang dinyatakan dalam manual No. Ada ketika sewaktu kita sedang memberikan kesedaran tentang um, kenegaraan tetapi wujud pula um, hormat menghormati. Adakah kita nak tunggu minggu depan baru kita nak cakap pasal hormat menghormati? No, it has to happen. It, ia kena berlaku pada setiap masa. Dan dan uh, keempat-empat uh, nilai ini seharusnya bergandingan. Sesama uh, nilai itu It has to work hand in hand Dan dalam uh, berbalik kepada soalan you Mengenai aktiviti co-curriculum uh, Sebenarnya banyak uh, yang kita lakukan uh, Dengan penglibatan pihak luar Seperti yang dinyatakan oleh SPRM itu um, Kita ada program courtroom to classroom Kerjasama kita dengan Jabatan Kehakiman Courtroom to classroom Guru-guru boleh menjemput Hakim-hakim di mahkamah-mahkamah yang berada di daerah masing-masing, magistrate yang berada di daerah masing-masing, jemput datang ke sekolah. Kan? Maknanya kita nak cerita pasal uh, manual kesedaran sivik ni dalam perhimpunan sekolah. Adakah mesti guru besar saja? Adakah mesti guru disiplin saja? Guru bertugas saja ataupun murid-murid saja? No, kita boleh ambil daripada luar ni, daripada hakim-hakim ni, kita boleh jemput datang ke sekolah. Dan mereka boleh bercerita kepada pelajar tentang bagaimana aspek kehakiman itu dijalankan di, di, di Malaysia. Dan itu juga merupakan salah satu aspek um, tata cara ataupun tata rakyat yang kita panggil dahulunya. Dan uh, aktiviti courtroom di classroom ini yang dilancarkan pada tahun ini um, memang merupakan satu aktiviti yang cukup menarik boleh dilakukan sama ada di dalam bilik darjah ataupun sebagai salah satu pengisian aktiviti kokurikulum dan tadi bila kita cakap mengenai aktiviti kokurikulum uh, yang melibatkan badan beruniform semestinya aktiviti itu adalah merupakan aktiviti yang yang menerapkan nilai-nilai uh, dari segi kepatuhan kepada peraturan yang perlu ada bila uh, secara tidak langsung ia mengajar pelajar mengenai kepatuhan kepada peraturan-peraturan yang ada Kalau di luar sana kita bercerita mengenai akta-akta peraturan jalan raya yang diceritakan oleh Dr. Muhammad sebentar tadi nah, Kerana pelajar-pelajar kita perlu disediakan dari segala aspek Bukan saja di dalam kelas tetapi aktiviti-aktiviti kurikulum ini kesepaduan perpaduan antara masyarakat. Tadi kita lihat dalam video yang telah ditunjukkan dalam kepelbagaian kaum yang ada di Malaysia ini. Ada kita punya kontrak sosial, ada kita punya tanggungjawab kita sebagai rakyat Malaysia yang perlu dipatuhi dan melalui aktiviti-aktiviti kurikulum ini, secara tidak langsung, ianya boleh dijadikan sebagai salah satu aktiviti yang boleh menerapkan nilai-nilai uh, uh, nilai, uh, civic ini dan ia bukan bermakna kalau sekarang ni macam tadi saya cakap 30 minit terakhir kita akan buat uh, penerapan uh, mengenai pendidikan civic 30 minit awal boleh dilaksanakan pendidikan civic bukan bermakna okey sekarang ni kita akan lakukan pendidikan civic ia tidak berlaku begitu ia berlaku secara se semasa aktiviti itu dilangsungkan Ya, kerana dalam dalam civic ini, ianya bukan sesuatu yang stand alone. Ia melibatkan gaya hidup kita, ia melibatkan apa yang kita hubungan kita bersama masyarakat dan dan itu yang perlu kita tekankan dan guru-guru perlu berfikiran lebih terbuka uh, dalam menyahut um, apa. Um, aspek yang yang ditekankan oleh kementerian ini dan menggunakan kreativiti masing-masing dalam merangka program yang bersesuaian dengan murid-murid uh, dan juga keadaan uh, masyarakat setempat mereka. Okey, terima kasih Cik Zainal. Maknanya bukan hanya bola sepak saja kita boleh main, gunakan pemain import eh. Untuk aktiviti koko pun boleh kita import juga agensi-agensi luar sebagai menceriakan lagi aktiviti Koko di peringkat sekolah. Boleh kalau latihan sukan tu kalau kita ada latihan sukan Katakan kita melatih badminton, kalau nak jemput Datuk Lee Chong Wei, kalau dapat hubungi beliau, cubalah jemput Datuk Lee Chong Wei. Ataupun pemain-pemain yang berkaliber daripada daerah masing-masing, kita jemput untuk memberikan uh, panduan kepada para pelajar. Terima Ini kasih Cik Zainal. Jika kita lihat tadi, ada uh, yang dikongsikan. Saya dikonsikan? nak tambah sikit. Okey, Ustaz uh, ingin tambah. Silakan. Dalam perhimpunan. Nak jemput yang... Pak Imam dalam sekolah pun boleh kan? Boleh. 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 Uh, dalam perhimpunan apa yang saya sebut tadi ialah berlaku dalam tempoh lima minit itu pentingnya pihak pengurusan, pengurusan sekolah memastikan bahawa pelaksanaan manual dalam perhimpunan dia kena tengok kontak macam mana kalau dia kata nak menjemput pemain uh, import yang kata tadi kan ataupun pada jemputan yang, yang khusus contohnya SPRM uh, polis, JPJ, uh, atau mana-mana badan yang kita fikirkan sesuai untuk uh, menyampaikan maklumat dalam perhimpunan, dia kena ambil kira tempoh uh, masa tadi dia kena rancang lima minit untuk menyempur menyempur pakar-pakar untuk memberi uh, penerangan tentang pendidikan sivik tak sampai mana dia kena extend masa mungkin dalam masa uh, 20 minit ya, dia kena rancang dengan cantik barulah matlamat untuk menyampaikan mesej uh, uh, pendidikan sivik dalam perhimpunan itu uh, terlaksana dengan baik Okey, maknanya perancangan itu adalah sangat penting dalam kita memastikan ya, ianya. Saya pun tambah sikit Ustaz. Oh, tambah juga. Okey, silakan Zainal. Sebab saya nak. kenapa Ustaz kata lima minit tu? Sebab kita punya attention span, manusia ni punya attention span, tahap kepekaan kita kepada apa yang kita belajar ni tak lama. Nah, kalau pelajar di classroom, belajar di kelas, sebab tu kita punya jadual waktu, satu waktu tu lebih kurang 30 minit, 40 minit saja. Kerana attention span uh, manusia ni Tak boleh bertahan lama Itulah kita ni sekarang dah hampir uh, Satu jam ha? Kali, Kalau lihat ramai yang dah lentuk Ada yang lentuk kiri Ada yang lentuk kanan Ada yang dah tengok handphone kan So 5 minit ni memang, memang sangat cantik ustaz. Eh? Kerana 5 minit ni di di awal perhimpunan tu bila diterapkan nilai itu pada ketika itu pelajar masih cergas selalu reseptif uh, neuron yang berada di otak mereka ni sangat reseptif dan boleh menerima dengan dengan lebih mudah dan bila kita dokong dengan aktiviti-aktiviti kokurikulum ini akan menambah uh, memberi uh, cambahan kepada penerapan aspek pendidikan sivik ini. Betul tu Cik Zainal 5 minit pertama memang bersungguh-sungguh bila pakai uh, YouTube live sudah tajuk ini dan uh, kalau kita dengar tadi penjelasan Kementerian Pendidikan telah menyediakan satu manual yang lengkap untuk memastikan pendidikan sivik ini dapat dijalankan dengan jayanya. Dan uh, saya lihat di auditorium, Cikgu Syarani telah bersedia dengan rakan guru kita. Mungkin ada sesuatu yang ingin ditanya oleh rakan guru kita. Silakan Cikgu Syarani. Baik, terima kasih kepada Cikgu Aida. Ya. Uh, jadi se seperti yang dimaklumkan, ya, setelah hampir satu jam kita bersiaran secara langsung dalam wacana ilmu pada petang ini, Uh, sukacita saya ingin umumkan sekali lagi bahawa hampir 1000 lebih daripada 1800 orang uh, yang telah mengikuti uh, siaran kita pada petang ini secara YouTube live eh. dan sebenarnya kita telah dihujani dengan pelbagai soalan dan juga pandangan daripada rakan-rakan uh, guru yang sedang mengikuti uh, sesi wacana ilmu pada petang ini secara uh, SPL KPM dan juga YouTube live dan mereka memberikan pelbagai pandangan dan antara pandangan daripada rakan-rakan guru kita contohnya yang banyak yang dibangkitkan ataupun yang banyak dinyatakan pandangannya adalah dari segi penghayatan eh penghayatan pendidikan sivik mereka melihat bahawa penghayatan pendidikan sivik dalam kalangan rakyat Jepun itu adalah lebih ketara jadi ini mungkin satu cabaran ya kepada kita khususnya Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga agensi-agensi serta masyarakat ya untuk memastikan bahawa mungkin apa yang diamalkan di Jepun itu boleh kita praktikkan ya di negara kita ini dan bersama-sama dengan saya juga ada seorang rakan guru daripada di dalam auditorium ini yang ingin bertanyakan soalan kepada ahli panel kita jadi a Cego Assalamualaikum warahmatullahi. Baik, okey, Cikgu boleh perkenalkan nama, bertugas di mana dan terus uh, nyatakan apakah soalan yang ingin diajukan kepada ahli panel kita. Silakan, Cikgu. Okay, uh, saya Nazima uh, daripada sekolah SMK CBN. So soalan saya, jika kita sebut tentang pendidikan, sememangnya kita tidak boleh lari dari modal insan atau boleh saya kata anak-anak murid kita yang bakal menjadi penyambung generasi masa depan negara. Mungkin Tuan Haji Hasan boleh jelaskan bagaimana manual nilai ini boleh dilaksanakan. Okey, terima kasih kepada Cikgu Nazimah eh, yang telah bertanya soalan. Jadi ya eh, sebelum saya serahkan kepada Tuan Haji Hasan salah seorang daripada ahli panel kita pada petang ini. Sukacita ingin saya maklumkan bahawa rakan-rakan yang sedang eh, bersiaran secara langsung eh, melalui SPL KPM ataupun YouTube Live bahawa di sini ada tidak kurang daripada 6 orang eh, moderator online Yang akan cuba ya, membalas ataupun memberikan uh, jawapan eh, Kepada persoalan-persoalan dan pandangan daripada tuan-tuan Yang uh, dinyatakan di dalam YouTube eh, Melalui ruangan pandangan dan juga komen Baiklah, jadi untuk tidak melengahkan masa persoalan daripada cikgu Nazima tadi uh, telah dinyatakan nama panel yang perlu dijawab jadi tanpa melengahkan masa saya serahkan kepada tuan Haji Hasan untuk memberikan uh, jawapan ataupun kupasan kepada persoalan daripada cikgu sebentar tadi silakan tuan Haji uh, terima kasih cikgu uh, walaupun ada uh, tadi perbincangan awal kita sedikit sebanyak sudah menjawab persoalan itu tapi ingin saya beri penjelasan uh, dalam manual kita ini Uh, seperti mana yang saya sebut kita ada nilai teras iaitu empat uh, nilai yang telah uh, diwawarkan oleh Yang Berhormat Menteri dan selepas nilai teras tu kita uh, generate ya, menjadikan nilai sub nilai uh, dalam sub nilai itu ada lagi nilai yang kita sampaikan sebagai contoh uh, ada nilai yang berkaitan dengan diri. Ya, kita ada kita ada konteks eh. Dalam konteks yang kita nak nilai, kita ini meliputi ada enam konteks iaitu diri, keluarga, sekolah, masyarakat, negara dan global. Ini adalah konteks untuk kita jana nilai-nilai yang akan kita terapkan. Saya ambil contoh konteks diri. Di mana konteks diri ini nilai yang kita nak sampaikan dalam perhimpunan itu ialah sentuhan selamat. Saya ambil contoh ini di sekolah rendah. Apa yang dimasukkan tentuan selamat ini kita nak bagi kesedaran kepada anak-anak murid kita di sekolah rendah. Dia kena jaga uh, siapa orang yang nak uh, ber, berhubung dengan dia. Dia kena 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 pasti ha supaya dia me, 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 mengetahui hak-hak untuk penjagaan diri dia supaya orang yang nak ber uh, berkomunikasi dengan dia nak ber, uh, berhubung dengan dia dia tahu hak uh, hak, hak dia uh, hak hak untuk menyelamatkan diri dia daripada sentuhan-sentuhan yang tidak selamat yang itu nak kita jelaskan ya kepada anak murid. Itu yang kedua ialah integriti dalam tugas bagi sekolah menengah. Ada mesej yang kita nak sampaikan dalam perhimpunan walaupun dalam masa lima minit supaya anak-anak uh, kita di sekolah dia ada integriti. Contoh kalau musim perbiasaan Integriti apa yang kita nak sampaikan supaya dia tidak menyeru ya? dalam uh, menjalankan tugas, menjalankan kerja-kerja rumah yang di, uh, di, uh, ditugaskan oleh guru-guru uh, mata pelajaran, dia kena buat. Itu adalah integriti dia sebagai seorang pelajar. Yang itu kita nak sampaikan dalam perimpunan. Okay? Uh, selain daripada itu, nilai-nilai uh, yang kita buat ini dia sebenarnya dia uh, merupakan nilai-nilai murni ya, yang merentas. Uh, Uh, agama, fahaman, budaya dan sebagainya dia merangkumi semua uh, semua masyarakat, semua kaum dan sebagainya. Walaupun mendidik Islam, bahagian mendidik Islam telah diberi tanggungjawab untuk melaksanakan manual ini kerana bahagian mendidik Islam merupakan di antara uh, bahagian yang terlibat secara uh, langsung untuk pembinaan sahsiah murid-murid kita di sekolah. Maka uh, kewajaran manual ini di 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 apa ni diberi tanggungjawab kepada bahagian pendidikan Islam untuk melaksanakan manual ini tapi kita kita membina manual ini dengan mengambil kira semua uh, fahaman semua agama semua kaum dan sebagainya dan penglibatan untuk membina manual ini terdiri daripada pelbagai kaum dan sebagainya dan tidak ada unsur-unsur uh, Uh, orang kata bila pindahkan Islam buat ia melibatkan hanya murid-murid Islam saja. tidak, ini manual adalah untuk semua murid, kalau 6, 6, 6, 6 juta murid uh, murid di sekolah uh, kementerian maka 6 juta murid ada terlibat dengan manual ini, seperti mana saya sebutkan tadi terima kasih Baiklah, Tuan Haji. Mungkin uh, Cik Zainal ada ingin menambah tentang pelaksanaan uh, pendidikan sivik ini dalam co-curriculum. Biasanya kalau uh, Tuan Haji Hassan bercakap, mesti ada yang ingin ditambah. Eh? Mungkin tak ada sesuatu yang ingin Kali ditambah. Kali ini tak ada ditambah. Saya ingin menambah, saya hanya ingin menambah. Sebenarnya, memang betul uh, sebagaimana yang dinyatakan oleh Ustaz tadi. Uh, memang kita boleh uh, laksanakan dengan mudah sebagaimana yang ditanya oleh uh, Puan Azimah tadi. Um, Penerapan uh, nilai itu uh, sebenarnya uh, ianya uh, begitu mudah dapat dilaksanakan bukan saja dalam pembelajaran uh, kita kita sebut tadi pembelajaran bahasa Melayu bahasa Inggeris sejarah dan juga pendidikan Islam dan moral uh, tetapi uh, sebenarnya dalam sebarang aktiviti yang dilaksanakan di sekolah simple thing like uh, berbaris macam tadi Ustaz uh, nyatakan tentang uh, sentuhan selamat. Uh, mengetahui hak asasi masing-masing uh, apa yang boleh dan apa yang tak boleh dan kesedaran itu uh, perlu diberikan daripada awal daripada peringkat sekolah. In fact sebenarnya daripada awal lagi apabila pelajar itu kecil lagi uh, di rumah apabila mereka berusia satu tahun sehinggalah usia mereka lima tahun sebelum masuk ke prasekolah itu seawal itu sebenarnya pendidikan sivik ini perlu diterapkan dalam diri setiap insan itu setiap kanak-kanak itu. Jangan tunggu, bukan bermakna uh, kena tunggu sehingga prasekolah masuk ke sekolah rendah, sekolah menengah baru nilai sivik itu hendak diterapkan. Sebab itu kita kata kerjasama per, diperlukan dari semua pihak termasuk para ibu bapa untuk memberikan uh, apa, Didikan yang sewajarnya agar um, rakyat Malaysia agar murid-murid ini uh, di, mempunyai kesedaran tentang uh, pendidikan sivik ini. Okay, saya tak, saya tak berhati. Dia, dia sendiri menjawab kak, saya punya ni. Ini bukan pesta berbalas pantun ah, ya. tapi ada apa idea-idea baru yang ingin dikongsikan. Okey, silakan tuan Haji. Uh, dalam perhimpunan mesej yang kita nak sampaikan ini walaupun kita kata lima minit ini dia berada pada tahap kita nak memberi uh, maklumat. Dia bukan bukan pada masa itu kita nak terapkan uh, supaya dia jadi amalan. Ya, amalan itu bagus. Ada pak-pak yang tentu dalam nilai kita itu dia boleh diamalkan terus. Tetapi kita nak beri kefahaman, kita nak beri uh, maklumat, ya, maklumat kepada pelajar dalam masa 5 minit ini, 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 ini. Kemudian dia akan difahamkan dalam kurikulum. Kita kata ada lima mata pelajaran tadi. Dia akan dikupaskan di situ. Ya, Uh, dan untuk meneruskan penerusan amalan ini supaya dijadikan jadi amalan dan pemudayaan eh. dia dalam kurikulum, dalam aktiviti aktiviti sebagainya. Jadi perhimpunan dalam masa lima minit ini kita nak just kita nak sampaikan maklumat. Ya yeah, nak bagi uh, kesedaran kepada anak-anak kita ini nilai-nilai uh, yang kita nak uh, nak sampaikan. Okey. Uh, saya Dato nak menjelaskan silakan ya. Uh, Guaida, seperti mana yang uh, Ustaz Hassan maklum tadi uh, dalam kurikulum sendiri pun kita bukan sekadar membiarkan guru mengajar macam itu saja. sebab kita telah menyediakan modul eh telah menyediakan modul yang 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 ada yang teraskan empat nilai utama eh itu nilai kasih sayang, kegembiraan, hormat menghormati dan juga nilai tanggungjawab. Jadi dalam setiap nilai itu kita ada beberapa topik, you know, kita ada topik-topik yang diberi, you know, topik-topik yang yang terkini yang topik-topik yang perlu pada masa ini lah macam topik-topik masalah sosial, topik yang melibatkan tentang keselamatan jalan raya, tentang uh, kesihatan sebagai contoh ataupun uh, ter termasuk juga semua uh, hak asasi manusia. Jadi semua ini kami telah buat dalam bentuk exemplas eh, dalam exemplas bermula daripada tahun 1 sampai tahun 5 jadi kita ada, bagi setiap tahap itu ada beberapa contoh yang kita telah sediakan dalam bentuk modul dan semua modul ini pun kita telah kita sebenarnya telah upload dalam dalam website uh, uh, BPK sendiri dan yang ini akan membantu guru lah, eh? jadi bila, uh, bila nilai itu di <coughs> Uh, dimulakan dalam dalam perhimpunan maka dalam kelas boleh dibuat secara lebih formal dalam PNP dan seterusnya dalam aktiviti kokurikulum boleh dibuat secara lebih dia boleh dikatakan dengan secara lebih santai dalam bentuk amali dah eh cikgu ada nah. Muhammad setiap apa uh, manual yang dibina oleh pihak kementerian boleh dimuat turun oleh guru-guru kita menerusi uh, web KPM dia boleh guru-guru boleh muat turun daripada web Kementerian Pendidikan dan juga daripada website bahagian pembangunan kurikulum itu sendiri. Okey, ya. terima kasih Dr. Tuan Najib dan juga Cik Zainal. Kami nak bagi ketiga-tiga panel kita rehat dulu, basahkan tekak dan kita ada satu lagi uh, video yang dirakam hasil daripada temu bual luar bersama penerbit kita dan uh, temu bual tersebut adalah bersama dengan rakan uh, daripada PDRM dan juga bomba tapi bukannya video uh, untuk drama abang bomba I love you eh kita sama-sama saksikan video rakaman ini Kita sentiasa bekerja rapat dengan uh, uh, pihak sekolah ataupun di peringkat awal di peringkat taska lagi. Taska dan tadika. Uh, kita uh, sentiasa menerima lawatan ataupun uh, jemputan sebagai berceramah untuk menerangkan mengenai uh, kesedaran sivik mengenai keselamatan kebakaran di peringkat taska tadika dan juga sekolah. Kita sering menerima kunjungan ataupun lawatan daripada sekolah-sekolah ni dan kita memberi pendedahan yang secukupnya bagi memastikan anak-anak uh, menerima apa yang uh, mereka perlu tahu pada umur orang. untuk di di peringkat antara Jabatan Bomba dan juga pihak Kementerian Pendidikan Malaysia uh, kita secara khususnya uh, bersetuju untuk memberi kerjasama dengan kementerian untuk melatih dan juga memberi pendedahan yang sewajarnya kepada sekolah-sekolah yang ada di semua negeri ataupun di seluruh Malaysia. Okey, Untuk uh, di peringkat awal kanak-kanak, kita ada menyediakan sebagai contoh Kelab uh, 3K, Keselamatan Kebakaran Kanak-Kanak sebagai panduan kepada guru-guru untuk uh, uh, memberi penendahan dan juga berkongsi informasi yang anak-anak perlu tahu uh, pada peringkat umum mereka. Kita ada sediakan modul untuk kanak-kanak dan juga uh, komuniti setempat. Setelah CV ini sebenarnya bermula daripada kanak-kanak lagi lah. So daripada rumah dan juga daripada ada fungsi-fungsi jabatan-jabatan yang terlibat. So saya khususnya saya di Jabatan Pemba. Uh, kita pun sentiasa bekerjasama dengan agensi-agensi lain dalam mendidik dan juga memberi pengetahuan daripada peringkat kanak-kanak dan juga orang dewasa lah. Okey, uh, saya ada soalan untuk uh, panel. Uh, secara jujurnya, uh, kesedaran sivik di kalangan anak-anak pada zaman sekarang ini berada di tahap mana? Peningkatan sivik terhadap murid-murid adalah tanggungjawab semua. Ibu bapa, sekolah, PDRM dan bermacam-macam kementerian. Antaranya langkah-langkah uh, yang diambil oleh PDRM sendiri adalah uh, advokasi semasa op didik di sekolah mencegah uh, kemalangan dan juga kesalahan lalu lintas yang dilakukan pelajar dan ibu bapa. Selain itu kita memberi kadang-kadang kita memberi ceramah dan juga kempen di dalam sekolah itu sendiri melalui pegawai perhubungan sekolah yang kita ada untuk setiap sekolah di Putrajaya. Selama kempen op didik kita ambil contoh op didik tu, kita akan lakukan uh, pada 3 hari berturut-turut pada hari pertama advokasi kedua dan ketiga kita akan ambil tindakan saman di mana apabila ada advokasi tu hari berikutnya saman tu tiada maksudnya kesedaran tu terbit pada ibu bapa dan juga murid-murid uh, sekolah yang terlibat Contoh kita ambil di sekolah Persin 181. Hari pertama advokasi pelbagai kesalahan lalu lintas yang terdapat yang dilakukan oleh ibu bapa dan murid sekolah. Pada hari kedua dan ketiga langsung tak ada kesalahan. Maksudnya di situ kita nampak dia punya pembaikan dan juga kesedaran. Selain itu kami juga bekerjasama bersama PKJR untuk mendidik anak-anak murid Uh, supaya mendap, uh, mempunyai uh, kesedaran sivik terhadap lalu lintas dan juga keselamatan jalan raya daripada kecil untuk membawanya semasa sudah dewasa. Selain daripada itu, kami juga bekerjasama dengan PKJR untuk mendidik anak-anak murid Supaya menghormati undang-undang jalan raya. Pendidikan sivik ini bukan uh, dimiliki oleh sesetengah pihak saja, tetapi uh, lebih kepada uh, milik kita bersama. Tanggungjawab kita bersama. Kami bagi pihak PDRM, kita mempunyai cara-cara uh, kita sendiri untuk uh, memberi pendidikan sivik kepada publik. Uh, kita lebih contohnya kepada uh, uh, pihak sekolah, kita uh, PDRM ada memberikan uh, satu perikmatan ataupun kita menentukan menempatkan pegawai-pegawai polis di setiap sekolah untuk mendekati murid-murid dan untuk memberi pendidikan bagaimana untuk mematuhi peraturan-peraturan tetapi dengan cara yang berhemah. Kita tidak memberikan apa nama pendekatan undang-undang yang secara keras ataupun secara terlalu kita kata tegas kita mendekati murid-murid di sekolah dengan uh, memberikan ceramah-ceramah tentang kesalahan-kesalahan disiplin atau kesalahan-kesalahan undang-undang dan dengan cara ini kita dapat memberikan uh, pendedahan kepada murid-murid sekolah. Jadi dengan ini murid-murid di sekolah atau pelajar-pelajar di sekolah dia boleh uh, menanamkan uh, perasaan tanggungjawab mereka ke atas undang-undang di Malaysia ini. Selain daripada itu kami daripada PDRM juga khususnya di bahagian pencegahan jenayah keselamatan dan komuniti kita ada mendekati masyarakat kita sentiasa ber, bekerjasama dan kita sering memberikan talk ataupun ceramah-ceramah kepada publik supaya mereka mendekati PDRM mereka boleh memberikan memberikan idea ataupun memberi, menyalurkan maklumat-maklumat jenayah kepada pihak polis dan dengan ini dapat build up um, uh, civic di kalangan uh, publik. Jadi dari segi semua peringkat umur kita dekati masyarakat. Okey uh, pada pandangan saya daripada aktiviti-aktiviti um, ataupun kegiatan-kegiatan pihak PDRM bersama dengan sekolah kita dapati Uh, terutama sekali di Putrajaya ini kita dapati kesedaran sivik di kalangan student atau pelajar-pelajar itu sangat tinggi. Uh, ini dapat dilihat dengan apa ni uh, kita punya aktiviti lah. Kita punya aktiviti bersama pelajar-pelajar, kadang-kadang kita uh, buat soal tanya dengan orang dan kita dapati kesedaran mereka itu sangat tinggi terhadap peraturan-peraturan uh, dan undang-undang di Malaysia ini. Berikut adalah pandangan dan juga perkongsian daripada pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat dan juga PDRM. Saya ingin berbalik kepada persoalan yang diajukan oleh Encik Zarin daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat. Uh, beliau bertanyakan tentang kesedaran sivik anak-anak kita sekarang ni berada di tahap mana. Mungkin uh, Dr. Muhammad boleh mulakan dengan jawapan kepada persoalan itu. Uh, bercakap tentang kesedaran sivik sama macam uh, rakan saya Encik Zainal maklum tadi, kesedaran tu memang ada. murid kita dia tahu, dia sedar tentang kepentingan sivik. Cuma dari segi amali saja. dia cuma tidak amalkan. Itu saja yang menjadi isu. Dan semua kesedaran, semua ini saya rasa dia kena bermula daripada rumah. Lah, sebab pendidikan di rumah cukup penting Sokongan yang ibu bapa beri daripada rumah cukup penting Dan di sekolah guru-guru boleh Memupuk lagi boleh mempertingkatkan lagi segala nilai-nilai yang baik ini. Saya bagi contoh lah, katakan di dalam dalam pendidikan kesihatan, memang kita memberi fokus tentang makanan yang sehat, kena kurangkan makanan dan sebagainya. Tapi rakyat Malaysia ni sekarang ni ramai yang obes. Ramai yang obes sebab bila mereka balik ke rumah hampir mungkin di setengah-tengah rumah tu tiga empat kali dalam seminggu mereka pergi ke KFC sebagai contoh. Eh? Jadi apa-apa yang mereka belajar di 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 sekolah kesedaran tu ada tak boleh contohnya dia tak boleh makan banyak tak boleh makan benda yang banyak kolesterol lain. tapi bila balik ke rumah maka tidak diamalkan eh? tidak diamalkan yang ini tu contoh makanan lah sebagai contoh. Eh? Jadi Uh, jadi kesedaran tu ada tapi dari segi aspek amali perlu dipertingkatkan dan saya uh, juga memang mengucapkan terima kasihlah kan kepada pihak bomba kepada pihak SPRM uh, kepada pihak PDRM kita ada pegawai polis juga yang turut datang malah dalam perbincangan-perbincangan kita di uh, di Kementerian Pendidikan pun kita telah uh, saya sendiri sendiri pun tonton kan tadi dalam video klip tu memang kita mendapat sokongan daripada hampir kebanyakan kementerian kementerian-kementerian yang penting yang ada uh, dia, dia punya dia, ada dia punya uh, keperluan juga uh, yang yang datang memberi bantuan yang memberi uh, input ya uh, jadi semua inilah kita gunakan untuk membina modul-modul uh, uh, pendidikan sivik ini supaya akhirnya dia tidak menjadi macam sesuatu yang kita belajar dan kita sedar dan setakat sedar macam tu aja. yang kita nak murid kena mempraktikkan dan bila murid tamat persekolahan dan mereka pun menjadi salah uh, seorang daripada masyarakat maka masyarakat kita perlu berubah sebab negara yang maju eh, bukan se bukan setakat mempunyai rakyat yang pandai saja tapi dari segi nilai pun cukup penting Eh, barulah kita kita nampak pembangunan itu seiring dengan dengan akhlak kita yang cukup mulia. Eh? Okey, terima kasih Dr. Muhammad. Dan uh, Tuan Haji Hassan dan juga Encik Zainal yang mana anak-anak mereka berdua ni ada kat depan ni. Cik Zainal ada anak-anak daripada sekolah seni dan uh, Tuan Haji Hasan ada anak-anak daripada sekolah menengah agama. Untuk Tuan Haji uh, Tuan Haji Hasan dan juga Cik Zainal, sebenarnya anak-anak murid uh, yang berada di hadapan kita dan juga yang berada di uh, sekolah sekarang ini, mereka punya kesedaran sivik ini berada di tahap mana? Mungkin daripada pandangan Tuan Haji dulu? Terima kasih Cik Kaida. Saya nampak anak-anak anak-anak saya ni di semua Mawib, semua Mawib eh. Uh, kalau saya nampak dari segi uh, pematuhan arahan berada dalam dewan ni, memang dia orang sudah ada nilai sivik yang sangat-sangat tinggi. Cuma kalau dari segi uh, umumnya, uh, bagi saya Amalan, kesedaran anak-anak kita di sekolah amat baik. Walaupun kita perlu menerima hakikat bahawa manusia ini tidak perfect. Mungkin dalam sesuatu, satu amalan, kita bagus. Contohnya, bila kita berjumpa guru, kita akan bagi ucapan salam, selamat pagi dan sebagainya. Kita tolong guru. Tapi ada part-part yang tentu yang kita perlu tambah baik dia rajin tapi dalam masa yang sama dia malas nak belajar. yang itu kita kena tambah baik kerana sifat manusia tidak perfect. Yang itu yang kita nak beri kesedaran supaya uh, kita sudah ada sifat-sifat yang baik dan sifat-sifat yang tak baik tu kita tambah baik uh, daripada dia rajin, daripada dia menghormati guru, dia rajin maka lahirlah satu generasi yang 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 kita harap yang kita harapkan supaya satu generasi yang yang betul-betul uh, mempunyai amalan kesedaran sivik yang tinggi dan punya nilai uh, murni yang yang hebatlah yang diamalkan dalam kehidupan mereka. Okey, Cik Zainal, ayah kepada anak-anak uh, sekolah seni dan juga anak-anak sekolah sukan. Silakan. Saya tadi suruh ustaz tu pegang mikrofon kau kau nak tambah. <laughs> no, sebenarnya um, bukan saja sekolah seni, uh, sekolah uh, agama Rata-rata pada saya, saya bersetuju dengan pandangan ASP Lani tadi, rata-rata uh, tahap civic para pelajar di sekolah boleh dikatakan tinggi. Uh, kalau sekolah seni ini, uh, tadi pun saya berjumpa mereka di awal tadi, uh, semua bersalaman, ucap selamat, waktu zuhur tadi semua pergi semayang. Walaupun sekolah seni dia orang semayang, Ustaz. So, secara umum memang uh, pen, uh, amalan sivik di kalangan pelajar-pelajar kita memang agak tinggi sewaktu di sekolah. saya ha, pun tambah tapi sewaktu di sekolah. Ah eh, kerana di sekolah itu ialah tanggungjawab guru uh, Bila dengan Kementerian Pendidikan ini ialah untuk pengukuhan elemen dan aspek sivik di kalangan para pelajar. So, sewaktu di sekolah kalau kita lihat daripada video yang awal tadi mula-mula tadi pelajar makan di kantin, angkat pinggan, letak dalam tempat yang sepatutnya diasingkan makanan, diasingkan antara pinggan, antara gelas, antara sudu garpu dan sebagainya. Pengamalannya di sekolah sangat tinggi. Tetapi apabila berada di luar, Pergi ke fast food restoran macam Ustaz cakap, Dr. Muhammad cakap tadi. Pergi ke restoran makanan segera. Bila lepas makan, tray tu, kotak-kotak makanan tu ditinggalkan di atas meja. Kenapa dilakukan di kantin sekolah, dilakukan di Dewan Makan Sekolah, tetapi tidak dilakukan di restoran-restoran makanan segera. Dan memang kalau dalam restoran biasa memang kita tinggalkan atas meja, ada orang, ada waiter kan. Tapi di restoran makanan segera sebenarnya konsep awal je ialah, Makanan tu diletakkan dalam tray. Ada satu kertas alas, semua dalam pack. So bila you habis makan, sebenarnya you angkat, ada tong sampah, you buangkan dalam tu, tray letak balik di atas. So meja tu clear. Tapi rata-rata kalau kita lihat di di restoran makanan segera, semua ditinggalkan di atas tu. Jadi itu itu yang saya saya masukkan tadi, um, di mana pengukuhan di peringkat sekolah itu sangat baik dan um, dari segi aplikasinya di sekolah itu sangat baik tetapi ia juga perlu diteruskan di luar waktu persekolahan ia juga perlu disambut oleh ibu oleh masyarakat sebagaimana yang saya nyatakan awal itu supaya pengukuhan itu berterusan bukan saja di dalam kawasan sekolah tujuh setengah masuk sekolah patuh peraturan satu setengah keluar sekolah tak patuh peraturan Ha, saya bagi contoh kalau keselamatan jalan raya tadi kita sebut minggu lepas saya pergi ke sebuah sekolah di negeri Johor di hadapan sekolah tersebut disusun motor dengan uh, motosikal pelajar disusun dengan cukup kemas cukup teratur Okay, tapi bila tanya ada budak tingkatan 2 pergi ke sekolah naik motor undang-undang kita kata 15 tahun baru you boleh apply untuk license dan dapat lesen menunggang motor. Tapi ada pelajar sekolah tingkatan 2 datang sekolah naik motor. Siapa yang bagi kebenaran tu? Kesedaran sivik dalam sekolah dia belajar mengenai kepatuhan undang-undang jalan raya. Tapi keluar saja pagar sekolah naik motor. Dan rumah berhampiran ya. Rumah dia berhampiran tak payah pakai helmet. Sedangkan kita terapkan nilai-nilai itu di sekolah. Okay, tetapi nilai-nilai itu perlu diperkukuhkan lagi melalui pendidikan sivik melalui kurikulum dan juga melalui penerapan manual nilai tadi dan juga disambut kemudiannya oleh masyarakat oleh ibu bapa. Kepada guru-guru, anda juga merupakan ibu bapa. Ya kalau di sekolah anda cakap dengan pelajar anda apa kalau naik motosikal kena pakai motor adakah anda di luar anak anda anda benarkan tidak memakai helmet. Ha, itu pun satu yang kita kena fikirkan. Jadi pengukuhan itu perlu dilakukan di sekolah dan kemudian ia juga disambut oleh masyarakat di luar sana, ibu bapa dan dikukuhkan juga di sana supaya pengamalan itu dapat dilaksanakan secara berterusan. Okey, Ustaz akan tambah. Sikit, tambah. <laughs> Apa yang hasrat kita, hasrat kita untuk melaksanakan pendidikan sivik ni? Kita bukan kerana uh, disebabkan oleh peraturan. Kalau kita kata di sekolah seperti di yang disebutkan oleh uh, Cik Zainal dia. Di sekolah anak-anak kita memang, memang bagus. Memang baik. Ha, sebab kita ada satu sistem untuk untuk mengenal pasti uh, tingkah laku murid-murid ni, salah laku yang mereka lakukan iaitu SDM. Ya, sistem sasiah uh, diri murid. Kita kenal pasti bila murid-murid melakukan kesalahan dia ada ada merit ada ada merit yang dapat ya dia akan catatnya situ. bukan kerana kita kita nak lahirnya anak-anak uh, kita ni kerana dididik oleh uh, oleh oleh apa ni oleh peraturan. Kita nak dia lahir daripada kesedaran diri mereka sendiri. Itu sebab kalau mereka lahir pada diri sendiri contoh dia dalam dalam sekolah dia tak buang sampah. Ya murid-murid Tapi bila kesedaran dia tak, tak tertanam dalam diri mereka, dia tak jadi amalan. Di luar kawasan sekolah ada orang jual aiskrim, krim, dia minum uh, makan ais krim, uh, plastik bekasnya dibuang di situ saja. Maknanya nilai itu uh, dia hanya ada setengah tempat saja. Dan kita tak nak yang tu. Ya, uh, di sekolah dia tak buang kenapa? Kalau dibuang dia akan dikenakan denda dan sebagainya. Dan kita nak pendidikan civik ini dia berlaku secara natural supaya dia menjadi satu pentabiatan, ya, menjadi satu kata darah daging dia lah dari segi amalan-amalan baik itu agar nanti Uh, dia melaksanakan kehidupannya berdasarkan nilai-nilai yang telah kita, yang sedang kita kita terapkan. Okey, terima kasih Tuan Haji. Dan uh, saya tertarik dengan apa yang dinyatakan oleh ASP Lenny dalam uh, video tadi berkaitan dengan program program-program uh, yang dilaksanakan oleh pihak sekolah bersama-sama dengan pihak PDRM. Dan mungkin Dr. Muhammad boleh jelaskan adakah apa yang dilaksanakan itu adalah merupakan aktiviti program sekolah dan juga program sisipan dalam uh, amali civic ini? silakan doktor memang dalam pendidikan sivik uh, ini kita banyak menggalakkan uh, uh, penglibatan daripada agensi-agensi kerajaan dan juga agensi badan swasta sebab kalau tidak kalau kita buat sebagai sesuatu yang berbentuk teori saja maka tak nampak dia punya aspek, uh, aspek uh, dari segi aspek amali ataupun aspek reality bila murid berada di masyarakat yang itu kita tak nampak. Jadi kita memang mendapat banyak bantuan daripada Polis Diraja Malaysia termasuk daripada Jabatan Keselamatan Jalan Raya, daripada SPRM dan juga termasuk juga daripada Kementerian Kesihatan. Sebab Kementerian Kesihatan sendiri memang memberi penekanan sekarang sebab tentang aspek aspek kesihatan itu sendiri. Uh, mengikut data Kementerian Kesihatan, uh, kalau kita tengok Malaysia dari segi aspek, uh, uh, dari segi aspek obes sebagai contoh antara yang tertinggi di Asia, eh? dan juga ada beberapa mungkin dari segi kekurangan uh, uh, kekurangan uh, latihan di kalangan uh, rakyat Malaysia eh? cukup banyak. Jadi kita mendapat. Banyak sokongan dan semua program-program ni pihak sekolah boleh buat sebagai sisipan lah, eh? mereka boleh buat uh, sebagai sisipan dan uh, uh, boleh dilaksanakan dalam dalam uh, dalam aktiviti sekolah lah, eh? dalam aktiviti sekolah. Jadi perlibatan swasta ini saya rasa... Uh, cukup menggalakkanlah eh daripada termasuk daripada Nestle kita ada daripada uh, Johor Corporation banyak badan-badan swasta telah datang dan membantu kita malah dalam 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 bengkel-bengkel yang kita kendalikan pun badan swasta telah turut datang dan telah memberi input eh, untuk membina modul eh, modul yang uh, bahagian pembangunan kurikulum telah menyediakan dan telah pun kita muat naik dalam dalam website untuk bantuan guru supaya bila kita mengajar civic ni dia bukan sesuatu yang uh, sesuatu yang kita nampak secara teori sajalah yang kita nak lihat adalah Masalah yang berlaku dalam negara kita pada masa inilah eh? Termasuk input-input yang kita dapat daripada pihak polis Daripada SPRM berkaitan dengan rasuah ber ber uh, Daripada kementerian kesihatan yang berkaitan dengan masalah kesihatan Daripada um, kementerian alam sekitar yang berkaitan dengan alam sekitar eh daripada keselamatan daripada jabatan keselamatan jalan raya yang yang berkaitan juga dengan keselamatan jalan raya. Keselamatan jalan raya pun memang diberi penekanan sekarang sebab kita juga antara negara yang banyak terlibat dalam kemalangan jalan raya. Saya rasa pihak polis pun akan setuju yang terlibat dalam keselamatan dalam kemalangan jalan raya dan dan Orang yang mahu dalam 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 nahas jalan raya pun cukup tinggi ha? dalam negara-negara di Asia ni. Padahal jalan raya yang kita ada di Malaysia ini cukup elok. Ha? Ha? Cikgu, ha? cikgu Aidah, jalan raya yang kita ada di Malaysia ini cukup elok. Ha? Jalan cukup elok, kereta-kereta yang ada pun semuanya diservis dengan baik. Tetapi cuma semasa rakyat Malaysia berada di jalan raya di situlah amalannya kurang sikit kurang sikit termasuk juga sampah-sampah yang kita nak buang contohnya kalau di negara jiran kalau kita pergi ke negara jiran kita memang kuatir nak buang nak buang sampah-sampah all that bila kita cross daripada Johor nak pergi ke Singapura contohnya tapi bila balik semula ke Johor baru buang saja and jadi semua inilah saya rasa penting sebab akhirnya kalau kita tak buat apa-apa maka dia akan melibat banyak lagi isu macam-macam ha? isu dia akan terlibat dia bukan setakat isu kesihatan dan juga isu di jalan raya termasuk isu-isu social dan banyak-banyak isu yang akan boleh berlaku lah ha? daripada semua ni okey terima kasih doktor dan uh, daripada atas ni saya dapat lihat cikgu Syarani ada bersama seseorang di uh, auditorium uh, saya serahkan kepada cikgu Syarani silakan Baik uh, terima kasih Cikgu Adaya. Jadi saya kembali bersama dengan penonton di auditorium. Jadi sebenarnya uh, ramai ya, ramai dalam kalangan penonton di auditorium ini yang ingin bertanyakan soalan, ingin memberikan pandangan dan juga idea kepada ahli panel kita setelah mereka mendapat pelbagai input ya daripada ahli-ahli panel kita. Dan uh, Bersama-sama dengan saya, di sebelah kiri saya ini ada se seorang lagi penonton di auditorium yang ingin bertanyakan soalan kepada ahli panel dan rasanya uh, beliau eh, sudah tahu ahli panel mana yang perlu ditanyakan soalan ini. Jadi Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi Okey, uh, jadi Cikgu sila perkenalkan nama Cikgu, bertugas di mana dan terus kepada soalan yang ingin diajukan kepada ahli panel kita. Silakan Cikgu. Uh, saya Aidil Bin Mat daripada Sekolah Agama Menengah Jerab, Kuala Selangor. Uh, saya ingin mendapatkan penerangan yang jelas berkaitan dengan literasi sivik dan amali sivik seperti yang uh, al nyatakan dalam konsep pendidikan sivik tadi. Ia dilaksanakan dan diperkasakan secara bersepadu serta holistik melalui kurikulum, co-kurikulum perhimpunan sekolah dan pelbagai program sekolah mulai Jun 2019 ya jadi bolehkah Dr Muhammad terangkan bagaimanakah pelaksanaan pendidikan sivik dalam kurikulum ya terima kasih Okey, terima kasih Cikgu di atas soalan sebentar tadi. Jadi Cikgu Adil telah pun bertanyakan soalan dan dah disebut juga uh, ahli panel yang perlu memberikan uh, jawapan atau ulasan. Jadi untuk tidak melengahkan masa, jadi saya serahkan kepada ahli panel kita, Dr. Muhammad untuk memberikan ulasan kepada persoalan yang telah disampaikan oleh penonton kita sebentar tadi. Silakan Dr. Uh, terima kasih kepada Cikgu yang tanya soalan tentang a uh, uh, dari segi kurikulum lah eh, aspek literasi dan juga amali sivik yang kita terapkan dalam kurikulum jadi uh, samalah seperti mana yang saya maklum tadi uh, memang uh, uh, dia diberi penekanan dalam lima mata pelajaran dalam dalam bahasa Melayu bahasa Inggeris, uh, dalam sejarah dalam pendidikan Islam dan juga dalam pendidikan moral uh, dan uh, um, uh, dalam Uh, Subjek-subjek berkaitan tu yang kita cadangkan mungkin sekali dalam sebulan eh, kata, tetapi yang ini adalah cadangan daripada bahagian pembangunan kurikulum, Tetapi pihak sekolah boleh buat adjustment mengikut uh, keperluan hmm. uh, di, di, di sekolah dan sebagainya. Dan bagaimana untuk mengajar lah. Eh? Uh, jadi yang kita cadangkan adalah pada minggu yang keempat, eh, minggu yang keempat. Contohnya kalau kita nak mengajar tentang uh, aspek uh, Uh, aspek uh, keselamatan jalan raya sebagai contoh. Maka uh, apa yang diajar dalam bilik darjah boleh juga uh, di, diberi penekanan dalam dalam uh, perimpunan sekolah dan juga dalam aktiviti kurikulum uh, uh, yang tu dari segi uh, apa yang berlaku di dalam bilik darjah dan bagaimana ia boleh di uh, di di dino di, di, diperhebatkan lagi dalam uh, di, di luar sekolah dalam aktiviti co-curriculum. dan yang kita beri fokus adalah lima mata pelajaran ini. Tetapi walau bagaimanapun dalam mata pelajaran lain pun aspek siri itu memang ada lah. Contohnya kalau kita belajar dalam sains, kalau kita masuk makmal dan sebagainya, bila habis menggunakan peralatan dan sebagainya dan peralatan dan sebagainya kita perlulah membersihkan dan menyimpannya di tempat yang tempat yang betul yang itu pun adalah elemen sivik eh ataupun dalam sukan sendiri eh semasa kita berada di uh, di di gelanggang ataupun di padang peraturan-peraturan eh? yang kita kena ikut ataupun bekerja sebagai satu pasukan eh dalam sukan eh nah semua itu adalah elemen sivik juga eh elemen sivik jadi uh, elemen sivik ni bukan saja dalam dalam pengajaran pembelajaran bukan saja dia um, Dihaskan uh, di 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 dalam lima mata pelajaran ini tetapi termasuk juga di mata pelajaran mata pelajaran yang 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 lain. Tapi yang pentingnya akhirnya yang kita nak lihat adalah dari segi uh, yang penting tu adalah dari segi amalan. Uh, itu yang penting. Huh? Uh, jadi eh uh, Cik Zainal nak nak sambung. Uh, saya saya nak bagi sedikit penjelasan. Uh, kita, kita tadi ada lima mata pelajaran yang akan uh, terlibat dengan uh, pendidikan sivik ini. Cuma saya nak ambil satu mata pelajaran iaitu pendidikan Islam. Ada sebelum uh, webinar ini uh, kita adakan, ada juga di kalangan guru pendidikan Islam uh, bertanya kenapa pendidikan Islam perlu ada pendidikan sivik. Uh, seperti saya jelaskan tadi, dalam uh, perhimpunan kita hanya memberi maklumat tentang nilai-nilai uh, uh, yang kita ingin terap, yang ingin, ingin kita terapkan. Tetapi dalam pendidikan Islam, kita dah ada manual yang kita sediakan. Dia adalah memberi penjelasan yang lebih detail dengan mengaitkan ayat Al-Quran, hadis, contohnya tentang uh, larangan rasuah, contohnya benci rasuah. Okay, kita kena nyatakan dalam uh, semasa pendidikan sivik untuk mata pelajaran pendidikan Islam, kita nyatakan kenapa dibenci ni ha ini ayat qurannya ini hadisnya kita bagi penjelasan kepada anak kita ha begitu juga tentang makanan yang dua tiga kali Dr. Muhammad sebut okey mengatakan kerana banyaknya makan makanan yang yang tak sihat maka dalam negeri Islam kena jelaskan kenapa larangan makan jenis jena makanan yang halal yang haram dan makanan yang macam mana yang baik ya dengan menggunakan al-quran hadis sebagai penjelasan di mana ada segi keperluan untuk kita terapkan nilai sivik dalam pendidikan Islam itu adalah wajar. Baik, terima kasih kepada Yang Bursa Dr. Muhammad dan juga Tuan Haji Hassan di atas kupasan eh, kupasan kepada persoalan yang telah diajukan oleh penonton kita sebentar tadi. Jadi mudah-mudahan daripada penerangan itu tadi dapat memberikan penjelasan yang lebih mantap ya kepada apa yang ingin diketahui oleh rakan kita yang bertanyakan soalan sebentar tadi. Baiklah yang berusaha doktor tuan-tuan dan puan-puan, sidang hadirin yang saya hormati sekalian. Semasa kami bersama-sama dengan guru sewaktu sesi rakaman pada minggu lepas, ada guru yang bertanyakan beberapa soalan berkaitan dengan pelaksanaan pendidikan sivik. Jadi apa kata kita tonton video ini dan selepas itu kita akan serahkan kepada para panel untuk memberikan respon ataupun ulasan kepada persoalan daripada guru-guru ini. Ayuh sama-sama kita saksikan video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Puan Hayati Muhammad dari SMK Segambut Jaya. Saya ingin bertanyakan satu soalan tuan, apakah relevannya? Um, amalan pendidikan sivik dalam core curriculum sedangkan ia memang ada dalam mata pelajaran yang diajar di sekolah. Saya Musmiladi bin Samaiz dari SK Lelaki Jalan Batu ingin menutarakan soalan. Apabila pendidikan sivik ini dilaksanakan dalam core curriculum, bagaimanakah cara yang terbaik dapat membudayakan pendidikan sivik ini di dalam diri murid? Saya Muhammad Ali bin Muhammad Ali dari SK Desa Sapak Kuala Lumpur ingin bertanyakan soalan. Bagaimanakah pendidikan sivik boleh membantu meningkatkan mutu dan kualiti dan disiplin dalam kalangan murid di sekolah di Malaysia ini? Saya Nur binti Rosli daripada SK Lelaki Jalan Batu. Okey, soalan yang ingin saya ajukan, apabila pendidikan sivik ini telah diterapkan di dalam beberapa mata pelajaran yang tertentu, bagaimanakah cara pentaksiran yang akan dilaksanakan terhadap murid-murid sekolah? Ah sekian, terima kasih. Okey, kalau boleh kita nak bawa semua guru-guru kita kat sini, uh, doktor eh, Tuan Haji dan juga Cik Zainal tapi tak mampu untuk kita muatkan dalam uh, auditorium ini. So kita ada buat rakaman luar bersama dengan guru-guru kita dan ada guru kita bertanyakan tadi, soalan yang pertama tu berkaitan dengan uh, co-curriculum. Kenapa nak buat lagi dalam co-curriculum berikan ni sedangkan dah berlaku dalam kelas seharian? Silakan Cik Zainal. Ini, ini semua soalan yang dah dirancang ni nampaknya. Tanya sama je kan. So basically, Tuan-Tuan uh, dan Puan-Puan, bila kita bercakap mengenai uh, pendidikan sivik dalam kurikulum ini, uh, di awal tadi uh, telah diterangkan oleh kedua ahli panel kita, Dr. Muhammad dan juga Ustaz Hassan, bahawa um, um, elemen yang kita terapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia ini ialah dari segi literasinya dan juga dari segi amalinya. Jadi para pelajar, uh, selain daripada mempelajari berdasarkan modul-modul yang diberikan, berdasarkan silibus yang diberikan oleh bahagian uh, kurikulum, itu mereka juga perlu diasah di, di dari segi aktiviti-aktiviti kurikulum -aktiviti ini untuk mengaplikasikan apa yang telah dibelajar tadi. Kalau dia belajar mengenai hormat menghormati antara satu sama lain, dalam aktiviti-aktiviti kurikulum -aktiviti seperti badan beruniform dan juga aktiviti-aktiviti sukan juga terdapat elemen hormat menghormati. Okey, bertanggungjawab mereka juga melakukan dalam aktiviti-aktiviti kokurikulum -aktiviti ini ada juga elemen yang bertanggung bertanggungjawab dan itu perlu dikukuhkan melalui aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan dalam program-program kokurikulum -program kita dan kita harapkan dengan adanya kesedaran ini ya sebagaimana yang dinyatakan oleh ustaz itu kesedaran ini ditekankan dalam perhimpunan tadi 5 minit diberikan kesedaran tentang elemen-elemen civic ini tadi kepada para pelajar dan kemudian bila telah diberi kesedaran itu Ditunjukkan melalui aktiviti kurikulum itu Bagaimana uh, elemen civic itu dapat diamalkan uh, dalam kehidupan seharian Dan uh, bagi uh, soalan tadi juga uh, Mungkin melibatkan uh, di awal tadi uh, Soalan daripada penonton kita uh, Mengenai aktiviti dalam kelas kan uh, Yang dirancang oleh Uh, Silibus yang diberikan oleh bahagian uh, pembangunan kurikulum, uh, di mana dalam uh, mata pelajaran bahasa Inggeris, bahasa Melayu, sejarah dan juga agama Islam dan moral itu tadi uh, diberikan tema. So tema katakan tema hari ini ialah bertanggungjawab. Maka um, pembelajaran bahasa Inggeris atau bahasa Melayu tadi menggunakan tema bertanggungjawab itu di, diserapkan dalam dalam pembelajaran itu jadi aktiviti penulisan ke aktiviti pertuturan ke menggunakan tema yang sama tema mengenai pendidikan sivik itu tadi. Juga di sekolah-sekolah telah wujud um, apa yang kita panggil speakers corner. Yang berhormat menteri menyarankan diwujudkan speakers corner dan uh, majoriti semua sekolah hampir telah pun mewujudkan speakers corner dan ini memberi peluang kalau pelajar nak bertutur mengenai hak asasi. Ada peluang untuk mereka menggunakan speakers corner bercakap mengenai hak asasi, bercakap mengenai perlembagaan Malaysia bercakap mengenai kenegaraan, bercakap mengenai perpaduan. So ini juga merupakan salah satu aktiviti yang boleh kita anggap sebagai aktiviti co-curriculum. Kita perlu ingat bahawa para pelajar kita ni, uh, Parlimen telah pun meluluskan akta baru di mana dalam masa empat tahun lagi, ada di antara pelajar kita yang berada di tingkatan dua akan mempunyai hak untuk mengundi. Akan mempunyai hak untuk mengundi. Lebih daripada itu, mereka juga akan mempunyai hak untuk juga bertanding dalam pilihan raya. So bukan saja memilih tetapi juga bertanding sebagai seorang wakil rakyat. Dan melalui pendidikan sivik yang ingin kita terapkan ini, kita harapkan apabila dalam masa 4 tahun pelajar yang berumur 3 14 tahun sehingga ke umur 17 tahun yang berada di bangku sekolah pada ketika ini, in fact generasi-generasi akan datang yang berada di sekolah rendah akan mempunyai kesedaran sivik yang tinggi supaya apabila mereka memilih kerajaan di dalam pilihan raya umum mereka melakukan pilihan berdasarkan kesedaran sivik yang tinggi melakukan pemilihan yang tepat dan dan elemen penerapan ini perlu dilaksanakan di peringkat sekolah dalam bentuk literasi tadi dan juga dalam bentuk amalinya sebagaimana dalam aktiviti kurikulum sukan ataupun kesenian Okey, terima kasih Cik Zainal. Uh, Tuan Haji Hasan, kalau kita dengar daripada C Gu Aidil tadi, dia ada menyebut, adakah pendidikan sivik ini boleh membantu meningkatkan mutu serta kualiti disiplin murid-murid kita? Mungkin uh, pandangan Tuan Haji macam mana berkenaan dengan persoalan itu? Uh, itu sudah tentu. Bila seseorang berdisiplin, mengamalkan nilai-nilai yang baik mempunyai pendidikan sivik yang tinggi, sudah pasti dia mempunyai satu daya tahan dirinya yang kuat. Dia seorang yang rajin, dia seorang yang berdedikasi, yang menjaga masa, sudah tentu dia ada kualiti. Ya? Untuk memastikan benda ini berlaku, maka pihak sekolah dan semua agensi-agensi yang terlibat, maknanya bukan di sekolah dan di luar sekolah, bagi memastikan pendidikan sivik ini dapat laksanakan dengan baik dan menghasilkan anak-anak uh, murid yang mempunyai nilai yang tinggi, maka uh, dia mesti dilakukan secara bersungguh-sungguh lah. uh, bagi memastikan anak kita ini mempunyai kualiti uh, diri, jati diri yang tinggi dan uh, sasyah yang tinggi. Dan saya nak, nak, sebutkan juga, ya? walaupun dari segi Uh, nak menilai dari segi kualiti ni dari segi bagaimana kita nak pastikan anak-anak kita ni sudah ada kualiti. Ya? Uh, mungkin ada uh, ada uh, sistem yang boleh mengukur. Uh, tapi bagi meningkat Islam, kita sebenarnya dah lama uh, kita ada instrumen kita nak mengukur uh, dari segi kualiti um, sasyah murid kita ni. Kita ada satu program yang dinamakan program sumur. Ya? Sasyah um, uh, sasyah murid. Ya? dalam uh, sumur program sumur kita ni dia ada empat uh, nilai yang kita ingin lah dia sebagai satu anggota uh, dia uh, nilai tambahan walaupun kita sudah laksanakan lebih awal dia akan mengukuhkan uh, pendidikan sivik ni kita kita nilai ya kita ada instrumen dia dengan uh, budi-budi bahasa ya kita ada instrumen bagaimana kita nak nilai anak-anak murid kita ni dia sudah ber berbudi bahasa yang di sekolah nah tu kita ada penampilan diri bagaimana murid ini kita nilai dari segi penampilan diri mereka dan yang terakhirnya jati diri. Kita ada instrumen dan kita ada markah yang boleh kita nilai anak-anak kita ini pada tahap mana dari segi dari segi kualiti uh, diri mereka. Baiklah tuan Haji, uh, saya ingin menarik perhatian tentang pentaksiran yang ditanyakan oleh Cikgu Fadilah tadi. Uh, Dr. Muhammad apa yang kita nak taksirkan sebenarnya untuk pendidikan sivik ini? Silakan Dr. Ya, uh, Cikgu Aida, yang soalan ini memang saya jangka lah dan soalan ini saya rasa cukup popular sebab guru di kelas sentiasa berfikir tentang pentaksiran, ya, tentang pentaksiran dan perlu tak pendidikan sivik ini dia kena bagi peperiksaan pertengahan tahun, peperiksaan akhir tahun, perlu tak dia bagi ujian dan sebagainya. Dia sebenarnya tak ada. Yang penting tu adalah aspek PNP, pengajaran dan pembelajaran supaya pembelajaran berlaku. Dan oleh kerana kita melaksanakan dalam part, uh, lima mata pelajaran yang berkaitan, ya, Cik Waida yang lima mata pelajaran tu, jadi guru-guru kat -guru, semasa uh buat rancangan harian ka, kita boleh ikut rancangan harian macam biasalah seperti yang kita buat untuk bahasa Inggeris ke bahasa Melayu untuk sejarah ataupun agama cuma masukkan elemen sivik yang kita nak terapkan itu aja elemen sivik tapi mata pelajaran ataupun rancangan harian itu akan memberi fokus kepada uh, kepada rancangan uh, harian yang ada kaitan dengan tema siviklah ya yang tema sivik yang yang memang ada dalam modul yang kita kita sediakan dan selain daripada itu, pentaksiran boleh dibuat dengan berbagai bentuk, cara pemerhatian, minta murid mengadakan lakonan sebagai contoh ataupun dia dibuat dalam bentuk kuis ke dalam bentuk lakonan, dalam bentuk nyanyian, macam-macam bentuk kita boleh buat sebenarnya pentaksiran ini. Dan pentaksiran yang BPK sendiri telah maklum pada semua guru-guru ya you know, pentaksiran bilik darjah pun boleh digunakanlah eh untuk pentas, untuk untuk civics sebab kalau kita langsung tak buat pentaksiran pun mungkin kita tak kita tak tahu kan dia punya impact eh. kita mengajar aja tak tahu impact jadi tapi kita buat sesuatu yang dalam bentuk santai sesuatu yang dalam bentuk serono saya menggunakan perkataan serono juga ada. sebab akhirnya yang kita nak lihat melalui pendidikan civic ni murid dia kena serono Eh, seronok belajar dalam bilik darjah dan dia kena seronok kemudian mengamalkan semua yang dia belajar dalam bilik darjah tu di luar di rumah di di, di masyarakat dan sebagainya Yang itu penting bukan sesuatu yang akan menimbulkan stres lah ya eh? ya yeah. okey doktor maknanya kita tak nak anak-anak kita stres eh ya yeah, yeah. kita nak mereka seronok dan uh, sebenarnya kita dah bersiaran hampir 2 jam dalam diam tak diam dah dua jam kita bersiaran langsung dan uh, Cikgu Syarani uh, di sana sedang melambai-lambai pada saya katanya ada ingin sesuatu yang ingin dikongsikan silakan uh, Cikgu Syarani apa yang nak dikongsikan tu untuk makluman semua kepada mereka yang tidak berkesempatan untuk mengikuti uh, siaran wacana ilmu pada petang ini sebenarnya rakaman sesi pada petang ini akan kekal berada dalam YouTube dan juga dalam SPL KPM jadi mana-mana rakan guru kita ataupun rakan-rakan lain di luar sana yang tidak berkesempatan untuk menonton uh, wacana ilmu pada petang ini mereka boleh menonton pada bila-bila masa dan mungkin juga uh, sesi ini boleh dijadikan sebagai satu bentuk latihan dalam perkhidmatan yang boleh dilaksanakan di sekolah pada minggu-minggu yang genap dan sebagainya ya untuk tujuan latihan dalam perkhidmatan baik eh uh, cikgu ada uh, saya percaya jumlah penonton ini dia akan bertambah ya dia akan bertambah seperti mana dalam sesi-sesi wacana ilmu sebelum ini apabila menjelang hari esok dan hari-hari yang seterusnya jumlah yang menonton uh, siaran ini ataupun wacana ilmu ini dalam YouTube dia akan meningkat dari masa ke semasa Jadi itu saja untuk makluman uh, daripada saya Cikgu Aida saya serahkan kembali Silakan Cikgu Aida Terima kasih Cikgu Syarani Dan sebagaimana yang saya nyatakan tadi Kita bersiaran selama 2 jam Mungkin kata-kata akhir daripada ketiga-tiga panel kita Saya ingin mulakan dengan uh, Tuan Haji Hassan Nudin Sebagai rumusannya Apakah harapan dan saranan Tuan Dalam memperkukuhkan manual nilai murni dan civik terutamanya penglibatan ibu bapa penjaga serta masyarakat. Silakan Tuan Haji. Terima kasih. Ada dua perkara yang saya nak sebut di sini. Yang pertamanya manual perhimpunan dalam pra pelaksanaan kita dah melawat 10 buah sekolah lah. Kita dah tengok bagaimana sekolah melaksanakan. Kita dapati uh, pelaksanaan manual ini tidak menyejaskan operasi Uh, perhimpunan bulanan dan dia boleh berjalan dengan lancar. Ini tak menjelaskan apa-apa. Kita hanya ambil 5 minit saja untuk memberi penerangan kat situ. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah, ialah uh, penglibatan semua pihak. Ya, amat penting untuk pastikan bahawa pendidikan sivik ini dapat kita jayakan. Dia tidak boleh terletak satu-satu kepada satu, satu pihak kementerian pendidikan saja. Dia tidak akan boleh pergi jauh. Dia hanya berada dalam kawasan persekitaran sekolah saja. Kalau kita dapat menjadikan pendidikan sembik ini sebagai gerakan masa yang melibatkan semua pihak di, di, uh, di negara kita, sudah pasti kita akan melahirkan satu generasi yang hebat pada masa depan. Kasih. Insya Allah. Dan uh, Encik Zainal selaku pengarah bahagian sukan, kokurikulum kogre, uh, dan kesenian, apakah harapan uh, Encik Zainal sendiri untuk memastikan pendidikan sivik ini dan kokurikulum ini dapat dilaksanakan di peringkat sekolah dengan jaya? Saja? Terlebih dahulu saya ingin bersetuju dengan pendapat Ustaz Hassan tadi bahawa um, perlu diadakan satu cadangan beliau, perlu diadakan satu gerakan masa uh, di mana melibatkan semua pihak dalam kita membangunkan uh, masyarakat uh, Malaysia yang mempunyai amalan dan budaya sivik. Um, kita pernah dengar kata-kata mengatakan bahawa kalau kita ingin lihat masa depan negara, kita lihat kepada wajah anak-anak kita wajah pelajar-pelajar yang berada di sekolah ini itulah gambaran kepada masyarakat kita di masa hadapan itulah gambaran kepada negara kita di masa hadapan dan semestinya dengan adanya program pendidikan sivik ini di sekolah-sekolah adalah diharapkan bahawa bukan saja warga guru warga sekolah dan juga kementerian pendidikan bahkan juga masyarakat di luar sana untuk bersama-sama menggembling tenaga agar kita dapat mengubah dan memperbaiki amalan sivik di kalangan rakyat Malaysia Uh, ia harus uh, bermula uh, dari rumah di peringkat awal dan kemudian didukung, diperkukuhkan lagi di sekolah dan seterusnya disambut kembali oleh uh, para ibu bapa dan masyarakat di luar sana untuk sama-sama kita uh, membentuk uh, masyarakat akan datang Malaysia, membentuk generasi akan datang Malaysia yang akan uh, melakukan, uh, membuat pilihan-pilihan yang tepat, yang membuat pilihan-pilihan yang betul dan juga membuat pilihan-pilihan yang mempunyai uh, nilai yang yang baik dan uh, melalui elemen-elemen uh, sivik -elemen, uh, yang diperkenalkan di dalam uh, pendidikan sivik ini kita harapkan agar uh, para pelajar akan lebih peka uh, kepada apa yang berlaku di luar tentang uh, kenegaraan tentang perlembagaan tentang hak asasi dan juga uh, penerapan nilai-nilai yang perlu ada dalam masyarakat kita dengan mengambil contoh masyarakat-masyarakat uh, uh, di uh, luar sana um, satu contoh terakhir dari saya melintas jalan raya melintas jalan raya. Berapa ramai di antara kita yang melintas jalan raya tidak menggunakan zebra crossing. Bukan saja pelajar-pelajar tetapi orang dewasa juga. Tapi kalau kita pergi ke negara-negara seperti negara Jepun, negara Australia, mereka menggunakan zebra crossing. Dan menunggu walaupun tak ada kereta, dia tunggu sehingga lampu itu hijau sebelum dia melintas dan dan itu merupakan salah satu contoh amalan sivik yang yang cukup mudah yang sebenarnya boleh kita amalkan boleh kita tunjukkan kepada dunia dan sama-sama kita saya harapkan kita dapat menggembeling tenaga uh, membentuk kesedaran sivik uh, ini di kalangan masyarakat Malaysia. Okey terima kasih Encik Zainal dan Dr Muhammad uh, mungkin ada sesuatu yang ingin dirumuskan dan saya dapat tahu doktor ingin berkongsi maklumat berkenaan dengan pelancaran pendidikan sivik yang akan berlangsung pada 13 Ogos 2019 dan akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia. Uh, silakan doktor. Uh, terima kasih Cikgu Aja. Saya uh, ingin menarik perhatian balik kepada tema uh, wawancara kita pada hari ini ya, iaitu pendidikan sivik milik siapa. Jadi pendidikan sivik ini milik semua eh daripada semua kita yang terlibat dan pihak sekolah saya rasa cukup penting untuk mendapat juga pelibatan daripada ibu bapa daripada persatuan-persatuan guru daripada pihak uh, swasta eh jadi kita dan juga agensi-agensi kerajaan di, di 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 peringkat pusat pun kita telah mendapat banyak bantuan daripada semua uh, golongan uh, uh, masyarakat dah eh, termasuk daripada agensi-agensi and all Jadi saya rasa pihak sekolah boleh buat uh, semua ni dan kita juga haraplah bahawa pihak swasta dapat menguar-uarkan uh, uh, tentang pendidikan sivik melalui iklan dan juga dalam bentuk-bentuk promosi yang lain eh. Dan uh, apa yang kita nak lihat daripada hasil daripada pendidikan sivik ni adalah supaya uh, murid kita akan menjadi bukan saja berilmu, tetapi berakhlak mulia dan menjadi pemangkin bagi pembangunan dan juga uh, kejayaan negara. Ha? Pertama sekali saya ingin uh, perlu mengucapkan terima kasihlah pada yang berhormat Menteri Pendidikan kita. Jadi sebab nilai-nilai teras empat nilai teras yang kita lihat, ya, iaitu yang kita uh, gunakan dalam dalam uh, pembangunan pendidikan sivik ini, ya, iaitu kegembiraan, kasih sayang hormat menghormati dan tanggungjawab semua ini adalah daripada uh, yang berhormat menteri sendirilah eh daripada uh, inisiatif beliau sendiri adalah daripada pemikiran beliau sendirilah eh jadi dan satu lagi seperti mana yang cikgu Aida maklum tadi kami juga dapat uh, sokongan daripada yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri dan uh, uh, yang amat berhormat uh, Tun sendiri telah bersetuju untuk uh, merasmikan pelancaran pendidikan sivik yang akan berlangsung pada 13 hari bulan Ogos uh, di Putrajaya. Jadi yang yang uh, yang tinggal di kawasan Putrajaya dan Kuala Lumpur dan uh, di kawasan yang uh, di kawasan Selangor yang dekat-dekat semua tu kita akan jemputlah ya. Jadi lebih ramai lebih baik untuk memeriahkan majlis tu dan dan satu lagi se sebagai mendapat mendapat uh, sokongan daripada uh, pengurusan tertinggi dan juga daripada uh, pemimpin kita yang tertinggi sekali ya. Cikgu Edah. Ya. Alhamdulillah maknanya pendidikan sivik ini adalah uh, menjadi perhatian seluruh masyarakat termasuk yang Abad Mahumma, uh, Perdana Menteri Malaysia. Dan uh, terima kasih kepada ketiga-tiga panel kita yang uh, sudi bersama-sama kita semua pada petang ini. Moga uh, pada masa akan datang uh, tidak serik untuk bersama-sama kami lagi. Dan terima kasih juga kepada rakan-rakan guru yang berada di auditorium serta anak-anak yang saya katakan uh, pembangun masa depan negara yang berada di hadapan kita serta rakan-rakan guru yang berada di luar sana. Pendidikan sivik adalah bilik kita semua bukan hanya di auditorium tapi juga rakyat Malaysia keseluruhannya. Dan uh, insyaAllah program wacana ilmu ini akan kita akan uh, akan kita adakan lagi pada masa hadapan dengan input output yang berkaitan dengan pendidikan semasa. Dan saya bagi pihak penerbit, Encik Muhammad Azmi bin Muhammad dan seluruh kru penggambaran mengucapkan salam hormat dan jumpa lagi. Saya akhiri dengan wabilahi taufiq walah hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.